is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, won't you stand by me? Just as long as you stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, and the mountains should crumble to the sea, I won't cry, I won't cry. No, I won't shed a tear. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, won't you stand by me? Just as long as you stand by me. Telefon bimbit atau meletakkannya dalam mod senyap sepanjang majlis berlangsung. Serta diminta untuk mengurangkan pergerakan dan terus kekal di tempat masing-masing sehingga selesainya majlis bagi mengelakkan sebarang gangguan. Terima kasih. One, two, three. Try as I may, I could never explain what I hear when you don't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me if ever I fall. You say it best when you say nothing at all. All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, you can drown out the crowd.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam tekad empati, sejahtera insani. Hadirin, majlis mengalu-alukan serta mengucapkan selamat datang kepada tuan-tuan dan puan-puan ke Seminar Kaunseling, Kesihatan Mental dan Pembentangan Kolokium Pascasiswazah Usas-Ukm 2024. Hadirin, Seminar Kaunseling, Kesihatan Mental dan Pembentangan Kolokium Pascasiswazah Usas-Ukm 2024 diteruskan lagi dengan ruang perkongsian forum pertama dengan tema Kemahiran Menolong dalam Kesihatan Mental. Oleh itu, majlis berbesar hati mempersilakan panel-panel jemputan dan moderator untuk mengambil tempat di hadapan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah kita dapat bersuruhlah pada petang ini untuk forum yang pertama di bawah topik kemahiran menolong dalam kesihatan mental. Yang saya hormati Ketua Jabatan Sains Kemanusiaan Profesor Madya Dr. Fatimahwati dan juga rakan-rakan panel. InsyaAllah hari ini saya bertindak selaku moderator. Saya Muhammad Farizal Asmi Muhammad Ali. If you have a problem you can ask me because my name is Asmi. Baik. So hari ini untuk petang ini kita ada bersamalah dengan 3 panel. Yang pertama Dr. Abdul Rahman Ahmad Badayai, Pensyarah Kanan UKM, dan seterusnya Dr. Chong Xiao Sui. Betul. Tadi dah praktis lah. Pensyarah Kanan di UKM juga, dan juga Dr. Muhammad Ajib Abdul Razak. Dan untuk forum kali ini kita tak adalah seperti mana forum pengenalan forum perdana hal ehwal Islam. Tak adalah saya tanya soalan untuk bagi setiap seorang. Tapi untuk forum kali ini saya akan jemputlah pertama Dr. Abdul Rahman untuk meneruskan untuk sesi berkaitan dengan the usage of psychological first aid PFA for mental health professional, dan diikuti terus dengan Dr. Chong dan juga Dr. Ajib. Dan untuk setiap panel diperuntukkan selama 40 minit untuk sesi pembentangan, dan seterusnya selesai semua ketiga-tiga panel baru kita buka kepada sesi soal jawab supaya untuk memudahkan dan melancarkan kita punya perjalanan forum kita pada hari ini. Boleh Alright. So tanpa saya membuang masa, saya menjemputlah panel yang pertama Dr. Abdul Rahman Ahmad Badayai untuk pembentangan berkaitan dengan PFA. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Di sana. Kita ada slide. Tapi tidak berantak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat petang. 3 jam sekejap. Alhamdulillah. Thank you so much. Wow, we have quite big number of crowds. I think please do allow me to speak in dual languages because we have one of our participants from Uzbek. So she requests if I can mix with Malay and English language. So I think our local students will have problem, right? So no worries, myself will be like very simple English. Senang nak faham insyaAllah. So I will be presenting psychological first aid ataupun dalam bahasa Melayu panggil sebagai bantuan awal psikologi. Psikologi. Which one? Psychology. I silap. Tak apa. So first thing comes your mind. Apa yang you nampak faham tentang PFA? Pernah dengar tak sebelum ni? Pernah. Berapa orang yang dapat training PFA? Angkat tangan tinggi-tinggi sikit. Unofficial training. Dah dapat yang angkat tu. You bila you dapat training tu? Baru lagi dah lama?
ke baru? Tahun bila? Okay, praktis tak PFA? Tak, sebab kita orang kaunselor. Okay, so tak apa. Untuk pengetahuan you all, I have been practicing PFA plus minus, I think, almost at 10 years. I got this exposure of PFA, psychological first aid, when I with Mercy Malaysia as the volunteers and also as the EXCO members of Mercy Malaysia. So I've been around to different missions, international missions, Cairo, Syria, Afghanistan, Turkey, to name a few. So we're to provide PFA to the survivors and also PFA training for the medical frontliners in different localities. Okay, even actually the biggest, I think, like the one that we did back in 2020 for the COVID-19, we had online PFA. Kita ada online PFA sebenarnya. I think that was run by our clinic, PKPK. So I think masa tu Dr. Fatimawati pada juga kan kita because I think COVID-19 everybody cannot move out, you have to stagnate in the house, and that's when we start to offer PFA. Dr. Chong pun together with us and Dr. Ajib as well. Let's remember this. So masa saya ingat lagi saya offer the training online pada pelajar master, master students kan, master perkembangan dan master counseling, master IO. Kita offer them, so they were the one who like become the frontliner kan, to pick up the phone. Kita ingat lagi. Kita offer that. It was like the big achievement that we had. Okay, next. So, okay, my background in developmental psychology. So I'm focusing much on children and adolescent. Saya banyak fokus pada kanak-kanak dan remaja. My background is not in counseling. So I don't provide counseling. I do provide psychotherapy. Pelik kan? Because I'm certified psychotherapist. That's a different kind of how to say, channel where I try to get myself certified in psychotherapy. Okay, so in IPT, interpersonal psychotherapy, and also DDP, dyadic developmental psychotherapy. So yeah, it's quite tough to have psychotherapy because I still prefer my developmentalist punya kerja rather than psychotherapy. Okay, next slide please. Okay. So, okay, apa yang saya nak present sekarang ni adalah PFA. Basically, PFA yang saya nak bentang ni lah berkaitan dengan dalam kerja-kerja humanitarian. Kebiasaannya PFA ni memang banyak dipraktis di humanitarian setting. Maksudnya kat sini those yang terlibat ada pemangsa. I don't say semangsa, it's survivors. Survivors. Apa survivor dalam bahasa Melayu? Ada satu istilah ada tu, saya ingat lagi. Pemandiri. Pemandiri. Yes, pemandiri. So I don't use the word victims. Victim, it sounds less empowerment. Pemandiri lebih very empower the person, individuals. Okay, daripada PFA guide daripada WHO. So masuk kat sini, apa yang saya bentang pada petang ni, semua point yang saya cakap adalah benda yang validated by research. WHO punya direction. Bukan saya yang pada pandai mengatakan, tapi ini apa yang WHO punya direction when it comes to PFA. Okay, endorsed by 24 UN and NGO agencies, international agencies. So memang dia boleh diguna pakai oleh siapa sahaja, and that's a standard operation there. That's why kalau you perasan PFA ni, kalau you klik saja, you go website, you type PFA, you akan nampak ada satu buku khas untuk community worker punya guide, A sampai Z, how to practice PFA. Tapi pada saya lah, nak practice PFA ni kena ada training. Sambil kata tak apa, nanti kita boleh baca je, nanti kita boleh faham, kita boleh buat. No, sama macam counselling lah, skills kan, je baca-baca je nak buat counselling skills. Tak boleh lah dia boleh takut kita risau, we do more harm to the survivors. Pada ni Okay, next. Okay, bila kita nampak kat sini disaster happen, kan? People always banyak fokus kepada the medical footprint. Tapi kita perasan tak, do we realize that? Okay, in comparison with the psychological footprint and medical footprint, mana yang lebih besar? Which is the biggest? Definitely, the yellow one. Tapi ramai orang tak sedar benda tu.
Berdiri sakit apa, kat mana sakit, kat mana luka, yes. Tapi the psychological punya part, people often neglect. Bila accident, apa benda pertama yang berlaku kat you all? Terkejut? Takut? Risau? Resah? Gelisah? Sedih? Menjerit? Itu adalah normal reaction in abnormal situation. Sebab tu bila you all menangis, takut, sedih semua kan, semasa disaster, semasa crisis, it's normal. Yang you kata, it's abnormal lah. Habis takkanlah accident you nak ketawa. Saya yang takut kalau ada accident you all ketawa. So I need to refer to psychiatrist then. Okay, so we need to see that in disaster, the size of psychological footprint greatly exceeds the size of the medical footprint, definitely. Ini kita tak nafikan. Even kalau you all perasan, siapa mungkin kalau pengalaman you all pergi emergency room, emergency department, kan, boleh nampak, a lot of doctors, kan, try to save life, kan, nak selamatkan nyawa. That's a psychological. Tu belum lagi yang waiting parents, waiting family kat luar. You perlu pergi AJN. You pergi AJN. How the counsellors working with the patient. Not only dealing with the patient, dealing with the family members. Pagi masuk, tengah hari dah meninggal. Pak jantung. I got friends kerja kat IJN, counsellors. Dia tak buat counselling, dia cakap dia buat PFA. Dia start buat PFA dulu, baru dia go for counselling. Kita akan tengok kat mana terletaknya kemahiran PFA dalam you punya profession sebagai mental professional. Kat mana? Maksud kat sini macam gini, very mudah saya beri gambaran. Kalau you nak pergi berperang, you ada 10 senjata, you tahu nak pakai senjata mana satu dulu. Sama macam counsellors. You ada banyak intervention skills, you tahu bila nak pakai. Oh, counselling, waktu macam ni you pakai. Waktu emergency, yang ni dulu you pakai. That's better, kan? Okay, next. What comes to your mind when you hear PFA? Siapa yang tak pernah dengar PFA lagi ni? First time dengar PFA, macam apa? First aid yang sakit luka tu ke? Siapa yang first time dengar, apa yang terlintas kat kepala you all? Oh, since the cordless kan, so I can walk around, get my next victims. Tiba-tiba semua pandai kan, rajin tengok. Lantai tak jawapan, no worries. Siapa nak jawab soalan saya? Sebab saya dekat monitor kata saya boleh berjalan, tapi berjalan kat depan, saya berjalan kat atas pula. Boleh? Okay, tiba-tiba tu saya boleh. Okay, siapa nak jawab soalan saya? Apa you all faham, terlintas kat kepala you all bila kita sebut PFA? Selamat mazhab sebelah sana, kan? Kita ambil yang lelaki pula Alamak, jangan ambil aku. Ambil aku. Apa yang awak terfikir tentang PFA? Danish. Tak ada jumpa tadi kan? Okay, apa yang awak terfikir? Bantuan pertama dalam sebuah krisis. Bantuan pertama yang diberikan dalam sesuatu krisis. Okay, ada lagi tak benda lain selain jawapan Danish? Sebab senang ada nama kan? Siapa nama anda? Siti, bukan? Azila. Okay, apa yang terletak kat kepala you all? PFA, Azila silakan. Crisis center? Adakah ia serupa dengan counselling juga? Atau adakah ia sama macam psikoterapi? Okay, next slide. Ini jawapan dia. Next. Let's hope not. It is not trauma therapy. It is not victims coordination center, or it is not hospitality. Okay, PFA bukan trauma therapy. Dia tak berbuat terapi pun sebenarnya. Can you imagine you pergi kat saya as a volunteers seminggu. Sesi counselling berapa? Biasanya brief counselling berapa sesi you buat? 3. Berapa gap antara satu sesi dengan satu sesi? 1 week ataupun 2 weeks kan? Standard 1 to 2 weeks kan? Ada punya gap dia. Okay, you be realistic. You nak buat PFA, katakan okay, saya nak pergi ni bantu Gaza punya medical, kita nak buat counselling, ataupun nak pergi PPS lah, PPS bangsa banjir, so kita nak buat counselling. Be realistic. PPS buka berapa lama?
2 minggu. Hari keempat tak ada orang dah Be realistic. 1, 2, 3, 4 tu dah hari kelima dah semua orang tak ada dah. Budak-budak pun dah tak ada, tinggal sikit je. Tu realistic kat PPS. So how you going to have a counselling session? While you start counselling session on that particular time, you have to make sure you end up properly. That's where terletaknya PFA untuk membantu para counselor. You can identify, oh, I dah buat PFA. I identify makcik ni dia memerlukan counselling lah. More than PFA. Get his or her name, then channelkan dia kepada services yang ada. Ataupun you nak buat, you can follow up lepas tu. Tak ada masalah. This is basically the idea of having PFA, to equip the counsellors, mental professionals with extra skills that you can use in your profession. Okay, next. It's very practical and it's very supportive assistant to fellow human beings who suffered or exposed to any serious stressor. And basically PFA involve, apa dia kata kat sini, non-intrusive practical care and support. Kita assess apa keperluan dia. Dia nangis. Kenapa nangis Hilang anak. Dia nak looking for his kids, for example. I tak jumpa I punya motosikal I hanyut dengan banjir deras, so basikal semua hanyut. Dia concern dia punya basikal dia, motorbike dia. Ataupun gempa bumi ataupun landslide. Pernah berlaku kat mana? Hulu Langat, is it? No, Hulu Langat is somewhere kat Kuala Selangor. I think 2 years ago kan. There's a big, dia punya kilometer dia kan, landslide tu kan. Tak jumpa. I risau I punya keselamatan family members kat rumah dekat dengan landslide tu. Concern, takut. Kan? Assessing needs and concern. Helping people to address basic needs, food and water. Apa yang dia perlukan? Mangsa banjir. Makin nampak makcik tu sedih, duduk sorang-sorang. Tanya kat makcik tu. Makcik, saya Abdul Rahman dari UKM. Boleh saya bantu makcik? Makcik perlu ke air ke? Nampak menggigil. For sure nak blanket, betul tak? No harm to ask question. Makcik perlu ke blanket ke? Is there anything else I can help you, makcik? Makcik duduk kat sini bahaya, makcik. Kat tepi teping. Can we move to the other side? Listening but not pressure people to talk. Bila we buat PFA, kita tak tanya orang macam-macam soalan. Makcik duduk mana tadi makcik? Siapa dengan makcik tadi? Siapa temankan makcik? Anak kat mana? Dr. Padiawat ni lakonan Sekarang kita tanya macam-macam sampai orang tu rasa macam debriefing A to Z, detail. Kenapa makcik tak lari? Makcik lari dengan siapa? Orang tu pakai baju apa? Pukul berapa berlaku dentuman tu? Tiba dentuman dia dapat news kan, apa kat Ipoh dentuman, Allah Alam. Nampak tak? That's it. You are listening but you're not pressing people to talk. Kalau dia nak bercerita, ahlan wa sahlan. If they want to story morning glory kat you, go ahead with that. But you listen. And some people, when they are in distress condition, by simply talking to other people, it's a relief to them. I know when I'm talking to you, it's not about you to resolve my problem, but I want you to listen to me. Dan daripada habis 10 minit, lepas tu, lega dah. Dah release dah semua stress. Tak habis lagi, tak settle masalah, tapi it's fine. But for her, I want you to listen to my problem, what I want to tell you. This is where I got some experience when we provide online PFA masa COVID-19. I received one call from single mother of 3 kids, they're quite stressed. She's quite stressful because she doesn't know what to do. She tried her best to comfort and entertain her children with all activities, and she cannot do anything, hopeless. Then she called the line. Then I was the one who picked up the phone. Then it was like, I don't know, it's a funny thing or not for me. Then I gave salam. I think it's like my operational punya standard operation where I give salam.
Cakap Assalamualaikum. Puan bukan dengan suara perempuan, lady voice kan. I said I give salam. Then I got bombarded by her. She asked me, how do you know Muslims? Macam mana waktu saya ni Muslim, awak beri salam? Tak terkebel-kebel lah aku nak jawab apa. Kan? Tiba-tiba kena macam, dia tak marah, dia tanya, how do you know Muslims? Because you give salam just now. Then I cakap dengan that lady, actually this is my standard dialogue, so give salam. Tapi usually if the caller is non-Muslim, they don't reply usually. Okay lah, dia justifikasi kan. Dan lepas tu cakap, then I introduce myself. My name is Abdul Rahman from Malaysia. Puan, may I know your name? How can I help you? Dia ceritakan nama dia. Then she told me that, okay Encik Rahman dengar sini. Saya nak Encik Rahman dengar je apa yang saya cakap. Dengar je, jangan menyambut dengan apa. Okay, you know how long it takes me to listen to her? Can anyone guess? 2 hours. Kau nak pergi toilet pun tahan 2 jam kan? Okay, it took me like 45 minutes. Almost 1 hour. Daripada pegang phone macam gini, tukar ke kanan, tukar kiri, dah panas, buka loudspeaker lah, letak berjauh je. Memang boleh dengar lah kan, tapi sebab dah terlalu panas, I tak boleh nak letak kat telinga. Memang betul, daripada duduk, berdiri, berjalan kat dalam bilik, aku room kat bawah tu kan, berpusing-pusing dalam bilik tu, sebab nak dengar dia. Okay. Then at the end, last part after 45 minutes, she told me that, thank you so much for listening to me. Itu je cakap. I rasa relief sebab you dengar. You setia mendengar. Dan hati je Allah penatnya. Memang penat. Memang penat. Tapi kita mendengar, kita mengiyakan, kita tidak argue dengan dia. Thank you so much. Saya tanya kat dia, is there anything else you want me to help? Tak ada, saya nak dengan itu. Sebab dia meluahkan tidak kepuasan hatian, dia dissatisfaction during the COVID-19 lah. I mean, a lot of procedure and everything which she disagree lah. That's mainly of the reason. Comforting people and helping them to feel calm. This is a PFA, tenangkan dia. Ajar dia deep breathing technique. I think counselor expert kan, daripada saya semua dah pandai deep breathing technique. Apa lagi? Grounding technique kan, PMR, progressive muscle relaxation technique, visualization. Ini di antara yang kita ajar, tenangkan survivors. Helping people to connect to information, services and social support. This is another story I can share with you where it's online PFA service. Ada Dr. Chum kan jawab pengalaman dia kot. I still remember this is one, seorang ibu, a mother of one, she called me. Then she's quite stressed, she's quite anxious because during COVID-19 tak boleh jumpa dengan anak. It was to happen masa announce tu, anak dia kat rumah pengasuh. So can you imagine seorang ibu terpisah dengan anak almost 1 week. So, dah masuk minggu kedua, tak jumpa dengan anak dia. Okay, dia risau, dia call lah, dia macam sedih lah. What should, apa yang perlu dia buat sebab nak jumpa dengan anak dia ni. Selama ni after all this while for 2 weeks, dia banyak menggunakan komunikasi melalui telefon, video call dengan anak kat rumah pengasuh saja. Okay, this is so funny about this. Kenapa saya kata funny? Sebab I didn't expect that. In my mind, when she said that dia terpisah dengan anak dia, mungkin ni kat mana? Kuala Selangor. Kuala Selangor, sorry. Kuala Kansar dengan Tasik Raban lebih kurang half an hour. I assume macam itulah jarak dia kan. Sebab you tak boleh keluar kan. Borak-borak dengan dia, okay nak tahulah kat mana ya rumah anak dia kan. Kat rumah pengasuh dia. Okey lah, I thought pengasuh macam tu lah, jarak half an hour ke 20 minit perjalanan. Kat mana ya rumah? Tak jauh, dekat je. Dekat je, kat mana? Kat tingkat 2. Maksud I dah terfikir macam, tiba-tiba macam keluar question mark besar kat kepala aku tau. Tingkat 2? Dalam hati, kau duduk kat mana? Maaf ya puan, saya bertanya, puan duduk di mana? Saya duduk di apartmen tingkat 12. So, maksudnya satu blok. Satu blok. Dia punya samikna wa atokna dengan government punya instruction, dia tak turun keluar rumah, dia tak ambil anak dia. So cakap macam mana you, tapi you pergi grocery, you beli barang, you buy all the things, tapi tak ambil anak you. Takut anak jangkit, takut COVID-19.
So again nampak, dia dah risau nak helping. This is how you connect. So I educate the person, apa step by step kena buat supaya precaution lah, basuh tangan, sanitize, mandi apa semua. I explain. Lepas tu kan dia macam Superman tau. Okay, terima kasih Encik Rahman, bantu saya. So lepas ni saya nak husband saya kat grocery, dia nak balik dah. So lepas ni kita orang simpan barang apa semua, kita mandi-mandi bersihkan, kita pergi ambil anak. I was like, kan mudah kan? 2 minggu kau tak pergi, start again tak boleh fikir sebab dia tengah stress, takut pasal tapi that's our function as a PFA aider, to tell the person, to educate them. Kita bantu dia sebenarnya. Then again, at that particular spot, we don't provide psychotherapy. I tak buat psychotherapy pun. Okay. Protecting people from further harm over the phone. You kat mana ni? Dengar macam dalam kereta. Oh, I'm driving. Selamat tak? Tak selamat. Sebagai PFA aider, you might want to tell the person, boleh cari tempat yang selamat. Can you find a safe place? Can you stop for a while? Let me continue. Sama juga. Macam kata you pergi physical punya ada dan online punya ni kan, PFA kan. You nak buat PFA tapi nampak that mangsa ataupun survivor itu duduk di bawah bangunan yang nak runtuh. What would you do? Dia ada precaution punya step kan, safety punya measure kan. You jangan terus you pun pergi cepat nak angkat. Tak, setiap bulan runtuh you pun dua-dua, innalillah. Kan dah ada cara dia. Tapi make sure orang tu selamat tempat. Sebab tu nak buat PFA ni tempat yang safe. Dia ada dia punya center, dia ada dia punya kemah yang dia provide sebenarnya. Okay, next. Okay, what PFA is not. It's not something only professionals can do. Anybody can do. Makcik sedang rumah you boleh buat. Kalau dapat training, proper training. Community leaders boleh buat. Oh, you jangan cakap dengan doktor, nak buat PFA ni mental professional je boleh buat. Counselors and psychologists je boleh buat. Saya cakap saya rotan. No, it's not. Ini bukan saya cakap, ini adalah WHO punya direction. It's not professional counselling. It is not, definitely. It's not psychological debriefing. Tanya detail. Apa yang berlaku? Details of the context. Lepas tu dia punya perasaan, lepas tu action dia. No, it is not psychological debriefing again. Sebab ni ada isu kat bila especially kalau nak buat PFA ni, you bukan background mental health professional, risiko tinggi bila you nak jump into psychological debriefing. Kalau orang tu dah start trauma dia lagi ni, then you tak pandai nak cater. There's a high risk for that. It's not asking people to analyse what happened or put time and events in order. Sequence. 12 you buat apa, 12:05 kat mana, 12:10 kat mana. Every seconds you tanya orang tu. Kita tak diri kita sebagai survivor kan. Orang tanya detail. It can be stressful condition. Let's say dia nak cerita kat you all. Okay. I still remember this. When I was in Johor Bahru, kami diminta untuk provide PFA untuk mangsa air pollution hazard, which is Sungai Kim. I still remember this. Team Mercy hanya 2 orang sahaja. Saya dan juga another female volunteers. Her background in clinical psychology. So then kami diletakkan di red zone. Other NGO dan government agency diletakkan di green dan yellow zone. Mula saya bising lah, kenapa kita kat red zone? Red zone tak ramai orang. Kan dia critical case je. Tapi pada saya, at the end saya thanks God, saya dah tak disebab saya nampak kita dapat handle case-case yang core kan. Though this one time the anak tu kami dipanggil oleh medical doctor. This is not medical case, it is a hyperventilation, so memerlukan PFA. So then sebab dia perempuan, mangsa perempuan, saya tak attend. So my friend yang female yang attend to the girl, so saya bantu the mother and father, the parents. Okay, what happened that particular time, parents tu sedang menangis kat hujung kaki katil lah. Kenapa kena marah dengan doktor? Doktor tanya, masa tengah ambil history taking, doktor tanya spesifik, bila anak last makan ubat, something that I can remember. There's one question, particular question I still can remember.
Then she asked, doctor, very young doctor from one of the NGO tanya, dia kena marah. Masa kena marah dengan doktor, bapa terus menangis. Can you imagine when you in very stressful condition, can you recall many information? Cannot. You might not be able to recall a lot of things because dengan surprise, emotion, you pun kognitif kan, dia tak boleh recall. Dan lepas tu dah kena marah, doktor belah, tinggal bapa dia tu kata-kanting kat ujung kaki katil. So I was there, I tak masuk campur bila kena marah, I senyap lah kan, dengar je lah the drama yang berlaku kan. I pun tak masuk campur lah. So dah habis drama, Korean drama tu, then I approach the father, maaf bang, boleh kita ke belakang sekejap, kita duduk while waiting for my friend attend to your kids, your daughter. Dia setuju. Bapa tenang je. I offer kerusi 2, then I offer air mineral. I cakap, abang nak air? Dia geleng kepala. There's no voice. Geleng kepala saja. So what I did, I made another kerusi, I duduk sebelah dia, another pegawai JKM duduk sebelah wife. Okay, I tak bercakap dengan husband dia. Sebab dia not ready to talk. So I just let it be. Tapi yang wife dia dah start berbual dengan another volunteers. Very, dia berbual biasalah. Rupanya yang volunteer tu betul kat saya tak tanya soalan. Tapi makcik tu, kakak tu yang berborak dengan dia. So dia listen. Dia cerita apa yang berlaku kat anak dia. Dah tenang baru orang boleh bercerita sebenarnya. Kan? So then, lepas 10 minutes, I temankan the father dengan the mother. Doktor panggil untuk pergi ke hospital dan I cakap, bang, doktor panggil untuk bawa anak abang ke hospital. Nanti kat sana, doktor akan assist lah. Dia bangun, dia jalan I think like 3 steps, then dia pusing belakang. Terima kasih. Dia senyum. Dia terus jalan, pergi ikut ambulance. That's also one type of PFA, very simple. Okay, although PFA involve being able to listen to people's stories, is not pressuring people to tell you their feelings or reactions to an event. Okay? Okay, next. Kat mana tu tanya PFA kalau kita cakap mental health professionals ni? Level ke berapa? Tier ke berapa? Ketiga. Nampak tak? Basic mental health care by PhD doctors. Basic emotional and practical support by community workers. You all yang yang professional kat level mana? Level 4. Atas lagi. Nampak? Yang paling atas tu. Specialized services. Itu peranan you all. Psychiatry, psychologist, counselors kat situ. Tapi tak bermaksud you all tak boleh provide tier 3, boleh provide, tak ada masalah. Tapi you all kena faham lah, bila you provide tier 3 ni, you tak provide counseling. Sebab again, daripada berapa kita ada kat dalam ni? Kalau dewan berapa orang? Berapa lama kita ada lebih kurang? Anggaran? 200. Plus mana 200? Let's say 200 ni adalah mangsa gempa bumi. Adakah semua memerlukan PFA? Tak. Adakah semua memerlukan counseling? Adakah semua memerlukan psikoterapi? Daripada 200 orang ni mungkin 20% yang memerlukan counseling. Daripada 20% mungkin 10% memerlukan clinical attention. Can you see that? What happened to 80%? 80% can function as normal sebenarnya. Itu kita jangan nafikan. Kita tak boleh nafikan kemampuan ini untuk bounce back, be resilient. Itu penting kena tahu juga. Jangan kita menafikan, awak kena counselling. I don't need counselling actually. Why? People can feel offended tau. Bila you cakap, you need counselling. No, it is not. Okay, that's what I said. Daripada 200, maybe 20% yang memerlukan counselling. Mungkin 30% memerlukan PFA. It could be that. Mungkin needs mereka diperlukan. Okay, next. Okay. Again, bila berlaku ketika insiden, kena faham kat sini, people may have different reaction to event. Betul tak? Kita ada mungkin dalam banyak-banyak 200 orang ni, yang mungkin paling senior mungkin umur 60 tahun. Paling muda mungkin umur 2 tahun. Varied of age. Kan? Itu menentukan faktor how you respond, pengalaman you. Ingat tak kat Hulu Langat, kini kat Perak kan, kalau kat Selangor, kat Hulu Langat. First time banjir besar. After 30 years, tak pernah berlaku. Tiba-tiba banjir deras, tinggal tangga sahaja. Kat Libya, when I was in Libya last year,
2024, 25 pula. 2024, I went to Libya somewhere in November and December 2023. I went to Tripoli and Benghazi, again to PFA and assessment needs. Okay, don't be surprised Libyan, there's a lot of suicidal case selepas banjir besar. Mereka tak pernah ada banjir besar. How to say that, they don't expect. Dan bayangkan hospital pun hanyut, habis run up dengan air, dia yang deras. Bayangkan bangun-bangun tidur, mak dengan ayah tak ada, family tak ada, tinggal you seorang sahaja. You, the only survivors yang ada. They cannot accept that. That's why we have been informed that quite a number of suicidal case. Sebab tak boleh terima. Shock. Again, the reaction different. Tapi again, the initial reaction you all, sedih, takut, mengamuk, anger, itu a normal reaction in normal and abnormal situation. Okay? Okay, next. Okay, kenapa PFA? Sebab PFA penting, dia adalah untuk membantu, develop, improve, boost you punya resilience. Key resilient factors. You do better over time, over long term, if you feel safe. You connected to other people, you connected to the loved one. You feel calm, hopeful. You ada access to social networking. You ada physical, emotional support. You gain sense of control or being able to help your own self. Ini function PFA. Berbeza dengan psychotherapy or counseling, typical counseling. Okay, next. Bila berlaku krisis pandemik, do you know who may benefit from PFA? Siapa yang akan benefit from PFA? And who may need more advanced support? When should PFA be provided? And where should PFA be provided? Anyone knows? Everyone would benefit from PFA. Okay, siapa yang memerlukan advanced support? Survivornya macam mana? Yelah, memang yang keras, tapi let's say katakan 200 orang ni survivors kan? Siapa yang memerlukan advance support daripada 200 orang ni? Orang yang macam mana? Yang berisiko yang macam mana? Tadi saya katakan kan, range dalam dewan ni umur 2 hingga 60 tahun kan? Yang grup yang mana yang memerlukan advance support? Orang tua? OKU? Kanak-kanak kecil? Pregnant ladies, pregnant women? Possible tak? Kan? When should PFA be provided? Bila nak provide PFA ni? Bila? Banjir berlaku hari ni. Bila nak provide PFA? Jom terus turun. Macam tu ke? Esoknya. Kau bila esok kita pergi buat PFA? Seminggu selepas. Now, there and then, Okay. Tak apa. Kita tengok jawapan dia. Okay, where should PFA be provided? Kat mana nak buat? Tempat yang selamat yang macam mana tu? Okay, kalau kat sekolah PPS, kat mana yang tempat yang selamat untuk buat PFA? Can you think of one? Dewan. Di Dewan, privacy tak Dewan? Tak, PFA ni kena tempat yang privacy sikit. Kat mana station sesuai? Kalau kat sekolah, kita kat sekolah, kelas semua dah occupied dengan penempatan kan? Kat mana you rasa sesuai? Wakaf kat sekolah. Okay. Yang biasa, yang sesuai, kita orang biasa kat bilik kaunseling. Kita minta izin kita kat sekolah pakai bilik kaunseling. Dia ada proper setting dia. Itu okay, tak ada masalah. Okay, next. Can we move on to next slides? Okay, next slide. Slide seterusnya. Okay. Where distrust people who were recently exposed to a serious stressful event can provide to children and adults. Not everyone who experiences crisis event will need or want PFA. Nak PFA tak? No, we don't do that. Kalau you scan daripada ramai ni kan,
Kalau you faham orang tengah distress, you tahu siapa yang memerlukan. Tapi biasa saya kalau saya buat PFA, saya tak akan approach orang yang tak ada eye contact dengan saya as an initial. I'm not saying that I will not approach him or her, I will do later. You datang as a stranger. Dia datang, sambil pun tak ada eye contact pun, tengok macam, kau siapa? Isteri yang tengok kan. You boleh nampak siapa ni memerlukan PFA sebenarnya. Jangan pula semua orang kau approach. Dalam rekod program PFA pukul 2 hingga pukul 4, 200 PFA punya. Itu I pelik. Memang I pelik. Sebab saya ingat lagi because when I was in one of the mission, kami Malaysia within that half day kami dapat 3 PFA je kami buat. Yang proper PFA. Another NGO berpuluh-puluh. Saya tanya kat dia, wow. Dia tak tentu, biasa. Okay, satu survivor biasanya lebih kurang 20 minutes plus minus 20 minutes. Memang tak banyak, memang tak, tapi pelik. Yang dia dapat dalam 20, ada 40 lebih, borak-borak. How do you PFA? Ramainya kagum, memang kita nak tanya pengalaman ni kan. Rupa-rupanya semua orang ada approach. Tanya khabar, ni macam mana? Okey tak hari ni? PFA. Kak buat apa kak? Okey kak, dah makan kak? Penat ke? Ada rasa pening kepala tak? Ada? Makan ubat kak Okey. Semua approach. That's a PFA. That's not PFA. Tu yang saya jam. Okey, tak ada siapa tak nak argue lah kan? Senyap lah. Oh, that's not PFA. Pelik lah. Okay, tak apalah. Mungkin dia terni daripada mazhab yang berbeza kan? Saya mazhab Syafi'i. Mungkin lain sikit lah. Okay, next slide. Okay, who needs more advance? Serious life-threatening injuries. Okay, upset, cannot care for themselves. Okay, may hurt themselves. Okay, ataupun endanger life. Ini memerlukan PFA yang seterusnya. Maksudnya, dia goes beyond PFA. You might want to provide, ataupun kalau you background in counseling, ni mungkin, kalau yang ni mungkin suicidal, ada yang mungkin self harm. You need to have different intervention. PFA mungkin tak boleh buat. Tak boleh laksana. Okay, next. When upon first contact, usually immediately following an event ataupun a few days lepas insiden berlaku. Biasa kalau macam banjir kita buat like a few days lepas berlaku banjir, once semua victim dah kat evacuation center, then kita masuk, kita provide. Tapi biasa dalam tempoh 1 week je lah. Be realistic kan? Okay, next. Wherever it is safe enough for you to be there, either with some privacy as appropriate or preserve confidentiality and dignity. Sebab tu orang tak boleh buat kat dewan yang besar PFA. Dia datang nak personal kan? Kadang-kadang dia cari kat you, nak minta nak consult dengan you. Then you kena ada a space yang safe enough. Dia panggil safe space lah untuk victims. Okay, survivors. Next. Okay, kalau this crisis happen, what would you need as a survivor? What would you need as a helper? Ini bukan sampah tau. Itu adalah orang. Ramai tanya saya, sampah apa doktor? Itu bukan sampah. Itu adalah pelarian. Kesian kat orang tu. Dia cakap sampah. Ada yang dia tak tahu buat gambar tak jelas. Okay, saya faham. Yang ni tsunami, if not mistaken. Tsunami. Yang sana tu earthquake. Yang ni ialah pelarian manusia. Nampak tak? Kasih kita memerlukan kan? Kita memerlukan a lot. Survivor ada benda kita perlukan. As a helper, you nak kasih PFA ni, you kena ada something you perlukan kan? Okay, next. Okay, ni yang biasa kita perlukan. Food, shelter, sanitation. Okay, next. Kita kena quickly sebab dah masa. Okay, model. Next. Okay, untuk outcome PFA ada 3. Satu, nak pastikan safety. Kedua, function. Ketiga, action individu. Okay, next. Restoring physical safety and diminishing the physiological stress response. Okay, that's safety. Next. Kita nak facilitate psychological recovery, psychological function, and perceived sense of safety and control. Next. Initiating action toward disaster recovery and return to normal activity. Kita nak pastikan all the survivors ni boleh balik buat semua kerja-kerja as normal. Itu yang paling penting.
Tapi katakan lepas dah habis PFA, lepas seminggu berlaku lagi kan? Then maksudnya orang itu memerlukan beyond PFA. Then you might want to think about counseling. Ataupun maybe kalau disorder ke, refer to psychiatrist or clinical psychologist. Okay, next. Sebab tu dekat PFA dia ada satu dia panggil, okay, skip yang this one. Okay, skip. Kita ambil yang, okay, next. Next. Habiskan sampai yang 3L. Okay, lagi. Okay, general guideline PFA kan. You tell the truth as it is known. Jangan tipu maklumat. Bila boleh masuk rumah semula, InsyaAllah makcik esok boleh balik ke rumah. Confident yang korang kan. Umur tu selot tinggi 2 meter, tak settle lagi, kau cakap esok boleh balik makcik. Dia claim apa you cakap. Saya jumpa dengan adik ni, Rozaidi ni. Dia cakap dengan saya esok boleh balik. I tuntut. Kau sengih-sengih kan. Kau cakap dengan aku boleh balik kan. Nampak tak? Benda ni extra careful. Jangan kita manipulate fakta. Kena berhati-hati. Tell as it is known. Minta maaf makcik, saya tak sure. This is what happened masa saya kat PPS. Adik, ada tak perkhidmatan cuci rumah? Sebab dia bedridden. Jadi dia minta 2 request kat saya. Satu perkhidmatan cuci rumah, satu lagi ambulans nak balik rumah. So saya cakap, maaf kak, saya tak sure ada ataupun tak, tapi I can figure out for you. So I'll get back to you in 1 hour. Let me figure out first, then I'll get back to you. Tapi cakap bahasa Melayu dengan kakak tu taklah speaking kan. So dah habis saya pergi ke kaunter jumpa dengan JKS, saya bincang dengan dia, apa maklumat saya batal balik. Kak, ya untuk ambulans memang ada every morning. So saya dah kasih nama kak, esok pagi ambulans akan ambil. Tu dia orang confirm. Tapi yang request yang pertama, cuci rumah tak ada. Kawasan ni tak ada yang enjoy cuci rumah. Dia macam muka frust sikit lah kan. Memang you kena kasih fakta lah. Itu yang memang tak ada. Okay, next. Okay, next yang ni saya nak skip. Okay, this one. PFA action principle ada 3. Satu, preparation, look, listen and link. Ni yang you all kena practice bila you all buat PFA. Next, prepare tu apa? Nak pergi bantu, nak pergi PPS, kena study dulu. Apa yang berlaku sebenarnya? Berapa ramai mangsa yang terlibat? Kat mana? Radius dia. Gempa bumi berapa besar gempa bumi berlaku ni? Landslide berapa besar? Landslide masa berlaku kat Hulu Langat, Kuala Langat, kami tak boleh masuk. None of NGO can enter the site. Only government agency je boleh masuk. KKM, JKM sahaja boleh masuk. NGO tak boleh masuk. Dia block almost like 5 km. Safety wise. Prepare about the crisis. Prepare siapa yang dah masuk, apa servis yang dia provide. Kalau kata Usas nak pergi hantar tim, dia tahu jugalah siapa yang ada kat sana, siapa yang dah buat apa. Oh, UKM dah pergi, UKM buat apa kena tahu, kena ada koordinasi, kena call kan. Look, observe for safety, those yang basic urgent needs dan juga distress reaction. Doktor, kalau buat phone online macam nak tengok look, you dengar dia punya nada suara dia, nafas dia, you can determine her or his condition kan. Listen, you make contact with the people who may need support. Ask about the needs. Link, dia nak apa sebenarnya? Nak cari anak dia hilang, duk menangis kan, 3 hari 3 malam tak jumpa anak. You datang, tanya, kak, boleh pakai mata anak kak? Detail, hari terakhir pakai baju apa? Siapa nama, ketinggian, berapa ukuran sentimeter, berapa umur. Okey, lahiskan dia dengan apa unit mana yang bahagian lost and found ke whatsoever kan. Ada counter dia, pergi kat mana. That's how you linkkan keperluan. Sebab tu penting kat link. Tapi if you linkkan daripada servis yang dia perlukan, supaya dia ada independency, empower dia boleh buat sendiri. Sebab tak bergantung pada you all as a professionals. Okay, I think that's all for me. So you can use PFA in your professional punya kerja as a counselor, insyaAllah. Okay, Assalamualaikum. Okay, baik, terima kasih pada
Dr. Abdul Rahman atas perkongsian berkaitan dengan penggunaan PFA dalam memberi sokongan psikologi kepada pemandiri ataupun kepada survival. Kalau kita ingat pada video montage tadi, yang pagi tadi, seeking help for feel better, being helper to make others better. So inilah apa yang cuba Dr. Rahman sampaikan tadi berkaitan dengan PFA, dengan kita dapat memberi bantuan kepada seseorang. Mungkin hanya dengan sekadar bertanya dah makan ke belum, itu pun mungkin sudah melegakan mereka untuk dalam keadaan krisis yang ditempuh pada masa itu. Okey, baik, tanpa ada soalan, saya rasa kita akan simpan soalan di hujung nanti. Ada yang dalam, sebenarnya untuk pengetahuan panel dan juga rakan-rakan sekalian, kita juga berjalan secara serentak juga dalam bentuk online di Usas TV dan juga Facebook Usas. So boleh juga ditontonlah bersama-sama lah mengikuti program. Dan saya tadi ada dapat soalan daripada dalam bentuk online lah, mungkin di akhir nanti saya akan kongsikanlah soalan itu kepada Dr. Abdul Rahman. Okey, baik, so tanpa sembang masa saya jemput Dr. Chong untuk seterusnya, iaitu penggunaan kad metaforik dalam kaunseling. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Terima kasih moderator. Okay, saya rasa semua dah mengantukkan petang ni lepas lunch kan. Boleh tak kita semua bangun? Come, stand up. Stretch your leg ke. Kalau yang dekat belakang tu boleh mainkan music yang alive sikit supaya kita boleh bangun kan. Something yang kita boleh dancing along ke. Okay. Saya nak ambil kesempatan juga bagi jejaka yang duduk dekat tangga tu, boleh turun tak? Turun, don't sit on the chairs, lebih selesa. Jangan segan. Kan, lelaki yang duduk tangga tu, tepi tangga tu. Okay, yang lain tu kita nak buat dancing apa petang ni? Any music that you want to dance to, boleh tak kita jejak langit? Okay, try to pick some stars ke, moon ke, stretch your leg ke, leg tak boleh, so try to move around. Yang nak pergi toilet ke kan, you please boleh have some water ke apa. When you're ready, boleh sit down Alright, okay. So hari ni I dengan my para colleagues yang tercinta, you boleh sit down when you're ready. Boleh duduk. Sit down. Dah selesa ke belum? Dah bangun ke belum? Bangun ke? Okay, kalau dah bangun kan, kita semua travel from UKM jauh ni, nak perkenalan jugalah. So sebut je nama dan juga khusus. Nama Farah Shakira binti Universiti. Kursus saya ijazah sarjana. Okay, Shakira, undergraduate counseling. Okay, Shakira. And you are? Amira. Degree pengajar Islam. Pengajar Islam. Okay, so maksudnya kita ada 2 batch kat sini Yang counseling tu angkat tangan. Yang pengajar Islam. Okay, ramai ustazah, ustaz kat sini kan. Dengan counselor. Okay, semua kita, kenapa kita ada kat sini sebagai seorang insan manusia. Why are we here? Ni petang ni, Monday petang ni kan. Kita buat apa kat sini? What do you try to learn from us kat sini? Saja-saja terpaksa Paksa, siapa yang paksa? Duduk sini kan? Tak ada Sure, semua rela. Sure, you comfortable kat tepi tu Sure, depan tu ada banyak seats lagi. Sure. Okay, so I rasa kita bersama 2 hari di sini kat USAS supaya you get to know each other. Dan juga kita nak tahu how to live a passionate life. Nak passionate life tak? Macam Chong ni, huha kan. So I rasa macam Dr. Abdul Rahman, kita panggil Dr. Aman lah, pun live his own passionate life. Jadi volunteer, jadi trainer dekat Mercy and merantau satu dunia ni. How many countries ataupun tempat yang disasters yang you telah pergi dah? About 10. It's countless. Yang the last one that I keep track where he was is dekat Egypt kan? Egypt. Dekat Cairo. So
I think why are we here? Sebab kita nak live a very passionate life. So hari ni I juga nak share dengan with you that how I actually awakening moment for me and I live my passionate life with metaphoric cards. Okay, so jom kita nak tahu sikit tentang metaphoric cards. That's my Facebook, and I got IG juga. I think it's Metaphoric Malaysia, so you boleh follow. Okay, next. So this is me and the founder of Metaphoric Cards under O series. Nama dia Maurice Egetmeyer. So dia seorang German. Dia products O cards. Siapa pernah dengar O cards kat sini? Tak pernah Okay, so tahu tak apa itu flashcard yang kita belajar A for apple, B for boy? Tahu kan? Okay, so sebenarnya card metaphoric ni tak ada bezanya di picture cards. Cards yang ada gambar. Right. So, under O card series, produk ni dah ada dalam pasaran since 1970s. And he is the founder. Right. So, I rasa kalau satu produk tu in psychology world tu boleh exist so many years or 50 years, maksudnya there's something that we can learn lah. So, this is me and him. I pergi kursus dia dekat Hong Kong in 2016. And since then, I dah macam jadi ambassador kat Malaysia to sebarkan how we can use this wonderful tool in counseling. Right. Okay, next. Alright, so this is me. I rasa till now 8 years of my hard work, I dah kumpulkan about 388 of training hours. So I train the trainers for 388. Of course, me sebagai seorang counselor dan juga sebagai pensyarah counseling, I dah sebarkan buat sesi individu with countless of clients using cards. Right. Lepas tu, next. Okay, so these are some group counseling that I conducted workshop yang I conducted online sharing masa COVID-19. Next. Okay, so there are some ethics in using cards. All right, next, this one I'll get to it later lah. So next, so these are the standard programming yang I train lah. So I'm waiting for Usas. Puan Farah ada kat mana? My classmates, to invite me back here to conduct any training. So I'll be happy to do that. Okay, next. Next. Okay, so when I do my workshop, usually the first thing that we do is confidentiality and we respect each other. This is some kind of like reminders to you all. If anyone are brave enough to be here and we do some demonstration, then it's good that we keep it confidential. Right, next. See, we have the chance to do demonstration or not, Okay, so this is the kind of like the most famous cards in this O card series is called O cards. So what is wonderful about this O cards is it contains of two subsets of cards in one box. So one subset is the picture cards with picture, another subset is with words. So the combination of 88 words pair with 88 word cards. So in one set too, the combination is 7,744. So you never get enough, or you never get bored of using O cards because of the wonderful combination of it. Right. Okay, so next. So let me introduce what kind of cards that you can see lah. Next. Right, okay. So I categorize metaphoric cards or picture cards lah in different categories because we see different clients at different time with different needs. So card yang I gunakan kat sini, I kategorikan kepada card yang kita boleh gunakan dalam this day-to-day life theme. So apa yang depicted in the cards tu, yang gambar dalam cards tu adalah genre ataupun tema yang sangat flexible. So that is for all cards. Resilio, this is my most favorite deck of card. Kenapa? Sebab dalam Resilio ni dia kisahkan apa stressful events yang kita akan temui dalam kehidupan harian, especially dalam urban life, right? So kerja kita kat bandar ni banyak benda yang stress kan. So this is what we want to see, macam mana cards tu boleh depicted, boleh help our clients to open up kan tentang apa yang mereka tengah hadapi, right? So simply put, cards ni ada beberapa tema dan apabila terjalankan counseling,
kita perlukan exploration, betul tak? Kita nak tahu sebenarnya what is going on, how we can help. Dan sometimes kenapa cards ni menjadi satu tool yang memang I suka, I really love it because it's so colourful. Okay, it's not only talking that we can facilitate the exploration, but we can use something that is so artistic, kan? And we use it, people see it, and we are actually can provide so many endless possibilities with the same card, right? So nak tanya you all, masa you mimpi ni, you mimpi gambar ke picture ke ataupun words, nombor? Gambar, you visualize it kan? So nak test sikit kan, tokoh mana, tokoh psikologi mana yang really the master of nak panggil apa nak tahu kita punya subconscious and unconscious. Siapa tu? Sigmund Freud, kan? So kita kata dia ibaratkan kita punya unconscious tu macam apa? Macam iceberg. Apa yang kita tahu, apa yang kita conscious sekarang ni, dewan ni warna apa? Tema dia merah. So this is what you know, kan? Siapa nama I? Chong. So this is so maksudnya you awake lah. You awake and then you conscious. Apa yang you unconscious ni, kenapa? After 2 days, after 1 week kan, you imbas balik. Kenapa kita spend time satu Monday afternoon dekat dewan ni? You might not know why. So that is in your unconscious mind, right? So macam mana kita nak wake up kan our unconscious mind? Guna visualizations, benda-benda visual arts yang senang kita nak recall balik sebenarnya apa yang telah terpendam dalam our unconscious mind. So contohnya Dr. Aman bertemu dengan survivors yang mungkin dah going through very traumatic events. Prof Nasir this morning also share with us mereka yang going through grief and loss. The first reaction most likely mereka macam mana? Mereka all in a mixture of emotions, right? Most likely sedih, most likely in shock. So dalam keadaan macam tu, verbally you think mereka still boleh cakap ke? Most likely no harm. So then how can we connect with them kalau mereka tak boleh cakap? So first thing mungkin kita nak buat PFA. Perlukan air ke, perlukan makanan ke, perlukan shelter ke. Lepas tu mereka dah calm down sikit, dah stable sikit, mungkin kita boleh guna tools yang pelbagai. Then art therapy will come in, right? Dia kena express themselves, maybe through drawings. Kan, card would be the one, another tool for them to choose, to see, to calm down. When you want to see something that is like you have to observe in the cards, dia paksa you untuk slow down and really shut down your rational mind, your kerisauan tentang rumah I macam mana, all the masalah yang ada dalam kepala you kan. Sebab you dah kena concentrate and focus on something that is, in a non-verbal way or non-rational way. So this is how I categorizekan my card. And I also want my student, Umi kat sini, to remind me about my time. Sebab kita dah rasa, kalau pensyarah pegang mic ni kan, forever and ever kita dah nak lepaskan, right? So about 3:45, Umi kena signalkan ni, I try to stop by then, kita really go short and sweet je. So cope is the one that I rasa is very popular, sebab dia depicted gambar-gambar yang menggambarkan traumatic event, disastrous events. So dalam tu you boleh nampak ada orang mungkin patah kaki dia, rumah dia pecah. So when our client see the picture, most likely dia boleh connect dan mungkin dia boleh flow out apa kesedihan dia di depan kita, more naturally. So Morena ni dia very deck of cards yang masa zaman kanak-kanak dekat tribunal dekat Amazon. So kanak-kanak ni semua bogel, tak pakai baju, back to nature. Inilah masanya I nak explore childhood bagi seseorang tu macam mana. Next category of cards yang next. So this is the details of all cards, visual cards. Visual card subtext dia adalah animals, binatang. So this will be a very fun deck
of cards yang kita boleh gunakan untuk like macam mana katakan kita dah hilang our harapan contohnya, ataupun kita dah rasa sangat stressful at work kan. So mungkin kita perlukan how we can learn from the binatang, ada karakternya kan. Contohnya semut. Kalau you tengok gambar semut, you akan rasa kita kena rajin macam semut, right? Kalau dia adalah lions, ada singa tu, kita kena brave, macam singa. So from there kita pun boleh tahu personality wise apa karakter yang boleh kita induce kan dalam our clients. So next, so that is resilience, that is cope, disastrous events. Next, kita ada Morena pasal your childhood experience. Next, okay, this is my favorite genre, which is my specialty juga. This is storytelling, especially in kind of like a fairy tale. So saga, mitos lebih kurang sama adalah westernized punya kind of like story fairy tale lah. Fairy tale ni cerita yang your favorite cerita atau apa? Cinderella, Morena, Mona, apa lagi? Snow White. Okay, so all these are the genre yang kita boleh dapatkan. So one thing yang what is special about cards, sebab kita sebenarnya guna symbols dalam kehidupan kita. Merah simbol kan apa? Marah, apa lagi? Berani. Hijau, tenang. So sebenarnya secara subconsciousnya kita dah gunakan all these symbol in our life. Dan cards ni adalah yes, kita boleh express dan kita boleh analyse apa sebenarnya symbol ni mewakilkan fikiran dia, right? So Shenhua and also 1001 Shenhua is Chinese culture kind of storytelling lah. Yang 1001 tu Arabian Night kan, so dia depicted what happened in the Middle East. Next, okay, next. Okay, so another genre yang I suka would be tandu. Tandu adalah untuk kita explore hubungan antara pasangan, untuk marriage and also couple counseling. Inok is the very special one sebab dia round in shape. So dia boleh pusing 360 degree dan mungkin dia menggambarkan benda yang berbeza, makna yang berbeza in Inok. So I see it as relationship with oneself. Lepas kita go through all the exploration, go through all the disastrous events, yang benda-benda yang kita pahit, yang sedih. So in the end, how do you want to do self-care? So this Inok card will be the best to explore self-care. And habitat, I gunakan ni untuk explore contohnya kematian. Contoh ni kita nak tahu, habitat apa maksudnya? Persekitaran kan, tempat yang kita boleh survive kan. So tempat duduk kita. So I explore juga your working environment, your living environment, your family environment. So that the cards yang kita boleh gunakan. Next. Okay, next. So another one is very special. Kalau dekat this is personalita is children's punya portrait, yang dewasa punya portrait is called persona. So kita ada berapa self dalam kita ni? Dalam Carl Rogers contohnya, kita ada what self? In the end, Maslow kita nak reach what? Self actualization kan? Okay, contohnya kita ada satu version yang ideal tentang diri kita, kita panggil what self? Ideal self, kan? Lepas tu kita ada authentic self, right? Semua self-self kat sini macam mana kita nak gambarkan. So this is true, different portraits. Katakan, you kind datang untuk telling you, I ada kawan A, B, C, D, E. Lepas tu you pun nak lost track. A, B, C ni banyak ni. So gunakan cards untuk menggantikan how your client perceive these different people. Kan? Untuk kita buat family therapy, kan kita perlu tahu genogram kan. So cards ni membantu kita lebih memahami siapa sebenarnya perception tentang ibu, perception tentang ayah dan all the siblings. Right. Okay, next. Next. So another series of cards yang I nak perkenalkan kat sini, it would be from story and therapy. So first is Rhodes card.
second is river, third is train. Apa ciri-ciri yang persamaan tentang all these cards? Dia adalah is a continuous. So roads tu continuous panjang kan, river pun panjang kan, train punya compartment pun panjang kan. So apabila klien kita berada dalam isu dia sangat risau, most likely dia tak boleh nampak kiri kanan, what happened in the past, what will happen in the future, dia stuck kat sini kan. So guna cards ni kita boleh buka, minta kepada our clients to see there are more possibilities. Sebelum isu ni wujud, sebenarnya you berada dalam keadaan yang okay kan, you sekarang kat sini dan di mana you nak tuju. Right, so that would be the options ataupun open perspective kepada klien kita guna these 3 sets of card. Next, so the latest card yang this publisher keluarkan is My Family Gallery. So this is really powerful sebab you akan nampak contoh-contoh kisah yang akan berlaku dalam family lah yang sangat kreatif ni. Dalam meja makan tu ada 4-5 orang, tapi dia tak ada tubuh badan. Okay, dia ada baju je. So dia ibaratkan apa? Kita ada dalam meja makan tapi semuanya tengok handphone ke berada di tempat lain. So our engagement with our family is getting worse, getting looser and looser. Okay, next. Okay, next. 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 Okay, so there's no strict rule in using these cards. Sini cards ni sebagai satu tool je. Yang penting adalah your own professional training. Dia boleh incorporate with any types of theory. Kalau you humanistic theory, humanistic theory. Kalau you behavioral theory, behavioral theory. So it depends really much on your professional training. Tool is just a tool. Card ni dia macam tarot card ke? No kan? So card ni macam fresh card yang A for B for boy. So dia sebagai satu printed material, educational material je. Dia tak ada superpower kat situ. Yang superpower ni adalah our brain, yang kita boleh baca apa yang kita nak baca tu. Next. So I don't think I want to go through about Jung's theory, but we know that apa yang kita rasa tak happy tu kita suppress dekat mana? Unconscious mind kan? Dan tugas kita sebagai seorang counselor most likely to create insights kan? Macam kita nak create insights tu, most likely kita kena awaken the unconscious too, so that it can be conscious semula. Next. Next. So of course lah kita tahu why cards is so powerful, because kita ada personal unconscious dan juga collective unconscious. Apa tu collective unconscious? Dia ibaratkan kita semua ada wifi kat atas tu dan kita culturally kita are connected to the same thinking. Contohnya semua ada orang, I rasa rata-ratanya most of you takut pada ular kan? Takut tak? How come Mungkin you tak pernah jumpa ular in your whole life, Oh, tak sampai masa. Ataupun cikgu pun bukan setiap kali pun tegur tentang kebahayanya ular, but we just scared of ular. Why? Most likely is in our unconscious, we know that this is harmful to our safety. Kan? So, and our ancestors pun dah bagi tahu kita that it may be encrypted in our DNA, that we just know that instinctively this is very dangerous for us. Okay, next. So there are many things that you can do with the cards, like big group activities, next. Small group activities, I do ice breaking in 50 people using saga decks, individual activities of course, and then counseling session of course, next. Demonstration role play activities, I wish I could do that lah, but see time. Okay, next. Next, supervision case. And then of course consultation on action plan, advice and action plan, next. Okay, so maybe just allow me just for a few minutes that I want to share with you my journey and some case presentation lah. I won't say much about the details of the case because of course confidential, but roughly next
I use saga cards. Untuk kanak-kanak ni mereka verbally mereka tak banyak vocab lagi kan untuk cerita pada kita sebenarnya apa yang telah berlaku. So gunakan cards ni, I minta my client, this is I think the 13-year-old boy, untuk ceritakan. So dalam card fairy tale ni, rata-ratanya dia akan cerita benda yang lebih adventurous lah. Pada zaman dahulu kita tak invented api, lepas tu ada orang yang hero dekat sini dia buat apa, lepas tu biasanya dia akan temui dengan benda yang bahaya, dan macam mana dia conquer bahaya, selamatkan apa yang perlu diselamatkan, and then the end kan. Usually the exploration ataupun adventurous stories goes like this kan. So lepas ni I akan try to unpack setiap plot kepada story ni, apa sebenarnya yang ibaratkan ataupun simple. Most sekali I akan tanya pada dia, what are the threats? So katakan dia kata kapak tu ada the threats, kan? So I akan explore further apa yang dia telah alami in real life yang dia rasa ada ukutan kat situ. Then I akan explore resources. Katakan dia kata mak dia masak mi untuk dia. So that will be the mom will be the support system yang support dia to go through the hardship. So that will be resources. So threat, resources, action plan. So self dalam orang ni, karakter dalam ataupun hero heroine dalam karakter ni, dia karakter yang macam mana? Dia berani ke ataupun dia takut? So this is how we explore their personality juga. Just simple one story, we can know so many details from it. Next, I don't think I want to go through all the case studies. Okay, this is a school refusal case. Next, and then through stories juga we get to explore and connect to understand what he had gone through. So this is about I think a kid with this depressive moods sebab teman mak dia going through a divorce, mom and dad divorce kan. Lepas tu the dad have another family. Next. Okay, next. So this is me with a medical officer yang going through, how he see himself, and also the supports that he get. Okay, next. Next. Okay, next. Okay, I think before I end, jom kita baca satu kad nak sama-sama. Alright, okay. Next, I nak kad yang satu. Okay, jom kita baca sama-sama. Okay, apa yang you baca dalam kad ni? Mungkin bayangkan kehidupan di Usas. Bayangkan, this is second week je kan, betul tak? You berada kat campus. 4th week dah, okay? Bayangkan what happened 4 weeks ago masa you balik kepada campus. Okay, anyone? Ada idea tak? How this card link to you? Kad ni apa yang terus you nampak? Ada dua track kan? Okay, satu track menggambarkan you nak pergi ke mana? Nak pergi mana? Hawaii? Tak nak duduk sini? Oh, satu tu mungkin you dekat sini, dekat kampung kan? Nak balik ke? Satu tu you nak kat kampung lah. Satu tu you nak pergi ke tempat yang sangat jauh. Kan? So on this side ada apa? Bag. Ada 2 bag kat situ. 2 bag tu ibaratkan apa? Yang merah tu ibaratkan apa? Anyone? Siapa nak angkat tangan? Ada connection? Siapa nak cuba? Tak ada? Anyone? Okay, very good. Nak berdiri ke duduk? Saya? Wawa. Okay. Untuk gambar tu ada 2 side kan. Satu the chairs one dan satu lagi the bags one. So mungkin kalau dekat bag tu the feeling rasa nak balik. And kerusi tu dia macam kosong, agak lonely, so maybe rasa kesunyian kat situ. Sunyi on this side ke that side tu menggambarkan kat mana? Dekat yang mana maksud? Dekat Usas. Ya. Tinggalkan family lah. Yes. Macam tu lah. Rasa macam nak balik, homesick. Yang merah tu gambar apa? Yang satu tu gambar apa?
that one yang beg koko tu macam beg kerja, so maybe woodloads daripada Usas. Kalau beg merah tu macam beg balik kampung kan, so beg baju. Yeah. Kalau yang track bawah yang dekat dengan beg tu, dia macam kalau daripada jauh kita nampak benda makin kecil kan, so dia jauh. Kalau yang besar tu dia dekat. Kalau career wise, nampak macam jauh lagi perjalanan nak sampai ke matlamat. Kalau macam tu lah. Terima kasih Wawa, Najwa. Kaunselor petatih. So tengah kumpul hours lah untuk jumpa clients kat sini kan. Alright, boleh guna kad. Okay, terima kasih. So I think from this brief conversation dengan Najwa, then we get to know banyak benda yang kita boleh explore lagi kan. Especially things yang dia rasa mungkin belum lagi bersedia untuk terbuka kat sini kan. So exploration most likely is the tracks yang balik kampung satu, tracks untuk Kejaya satu. Dan kita boleh bersembang lagi lah. Right, so I rasa itu saja yang I nak berkongsi hari ini. Right, I alu-alukan soalan lepas perkongsian daripada Dr. Ajit. Right, terima kasih. Thank you. Okay, baik. Terima kasih Dr. Chong atas perkongsian berkaitan dengan penggunaan kad metaforik dalam membantu untuk penerokaan dalam sesi kaunseling. Satu perkongsian yang agak menarik, dan saya ingat lagi kata guru saya, Prof Nasir sendiri pernah berpesan sewaktu dalam kuliah dulu, tidaklah dinamakan kaunseling kalau tidak ada penerokaan. So dengan adanya kad ini salah satu tools untuk kita meneroka dan untuk kita memahami kita punya klien supaya lebih mudah untuk kita bantu mereka dapat celik akal. Okey, baik, terima kasih Doktor. Okey, tanpa saya buang masa, saya menjemput Dr. Muhammad Ajib Abdul Razak untuk perkongsian berkaitan dengan penggunaan biofeedback dalam kaunseling. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Terima kasih kepada Tuan Moderator. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat petang. Semua okey lagi kat sini? Masih lagi ada tenaga untuk memberi fokus? Saya orang ketiga yang terakhir. Lepas saya dah tak ada dah, sambung esok. Masih boleh memberikan perhatian? Kan? Boleh mengantuk tu kan? Cuba ingat zaman-zaman indah dulu. Zaman bercinta kan? Zaman kita rasa disayangi kan? Untuk meningkatkan hormon oksitoksin tu kan? Tahu hormon oksitoksin kan? Hormon tu adalah hormon yang merembeskan perasaan sayang, cinta. Kita rasa macam Allah bestnya lah. Kan? Bukan jadi mengantuk, dia buat kita rasa macam positif kan? Jadi tajuk saya ni adalah berkaitan dengan biofeedback. Siapa sini pernah dengar apa itu biofeedback? Biologi biasa pernah dengar kan? Biologi kan, biografi biasa dengar kan? Ini biofeedback. Siapa pernah dengar? Tak pernah dengar Jadi ini kali pertama. Okey, senanglah saya nak goreng semua kan. Ini first time dengar Saya takut juga kalau ramai dah tahu nanti kan banyak tanya soalan pula. Okey. Tak ada gurau je. Okey. Mungkin boleh next. Okey, alamak. Jadi saya promote sekejap lah. Okey, saya di UKM bidang psikologi kaunseling. Okey, dah skip. Selebihnya boleh email lah. Kalau nak berkenalan ke kan, nak buat kerjasama ke, kolaborasi ke, boleh roger saya. Okey. Pintu office saya tetap buka. Bukan pintu hati Okey, next. Okey, ini alat dia. Pernah jumpa kat mana? Shopee ke, scroll tiba keluar ke? Tak ada. Tak pernah jumpa Okey, inilah alat ujian biofeedback yang saya gunakan sejak tahun 2014. Dah berapa lama dah tu? Dah hampir 10 tahun kan? Dan alat ni seperti USB tu. Dia macam pendrive. Tetapi dia bukanlah bentuk pendrive, tetapi dia ada alat macam satu sensor yang kita klip dekat cuping telinga. Kita klip dan di dalam klip tu dia ada sensor warna merah. Dia sangat sensitif lah untuk mengukur sebarang perubahan HRV, heart rate variability dalam tubuh badan kita. Dan alat ujian ni saya ringkas ni setiap kejap masa. Bertujuan untuk, okey, kenapa tiba-tiba saya nak guna biofeedback ni kan? Kenapa? Apa pasal ni? Tiba-tiba guna biofeedback ni, tak boleh guna alat lain ke? Sistem PF ke?
Big Five ke, career assessment ke, DAS ke, ataupun alat ujian lain ke, bergatal pula nak guna bagi feedback ni, apa sebabnya? Betul tak? Ada beberapa fikiran kita tak? Kan? Okey, sebenarnya saya dulu kaunselor di Pusat Pembentangan Akidah Baitul Iman di bawah Majlis Agama Islam Selangor, MAIS, pada tahun 2014. Dan siapa sini pernah dengar Pusat Pembentangan Akidah Baitul Iman? Tak pernah. Pusat Pembentangan Akidah Baitul Iman tu adalah menempatkan pesalah-pesalah yang melanggar enakmen jenayah syariah negeri Selangor 1995. Tahu kan kesalahan-kesalahan jenayah syariah? Apa contoh yang melanggar enakmen jenayah syariah? Khalwat. Lagi? Meliwat? Lagi apa? Judi, tak solat Jumaat, tak berpuasa, berjudi, minum arak. Itu adalah yang melanggar enakmen jenayah syariah. Ataupun lelaki yang berpakaian wanita, dia lelaki nak jadi wanita, ataupun maknya muncikari. So banyaklah yang menghisap dadah. Muncikari tahu? Muncikari tu macam ibu ayam, bapa ayam lah. Bukan bapa ayam yang termakan ayam tu, bapa ayam yang menjual seseorang untuk tujuan dilacurkan. Itu muncikari. Okey. Dan kebanyakan pelatih yang masuk ke sana, yang masuk ke Baitul Iman tu adalah dalam keadaan yang tidak redha. Tahu kenapa tak redha? Tak suka sangat. Dia contohlah, ini kajian kes, contoh kajian kes, ni kisah benar, bukan kisah uluk-uluk. Contohlah satu pesalah tu ditangkap kat hotel. Hotel Oyo kan. Jangan dengan hotel 5 bintang kan. Swiss Garden ke tak ada lah kan. Biasa saya tanya hotel mana? Hotel Oyo, hotel budget. Saya tak dengar hotel 5 star ke, hotel Blue Wave ke tak ada. Okey. Hotel Concord, Concodel ke tak ada. Okey. So kebanyakan hotel Oyo, saya tanya ditangkaplah pada malam tahun baru. Ya. Jadi bila ditangkap tu dirahsiakan sebab dia kena tangkap dengan penguatkuasa, JAIS lah, Jabatan Agama Islam Selangor, JAIS. Jadi dia beranggapan bahawa bila kena tangkap tu, bila pergi mahkamah, bayaran dia lepas. Sebenarnya tak. Dia tak habis di situ sahaja. Lepas ditangkap dan dia kena keluarkan surat saman, kena datang ke mahkamah. Pergi ke mahkamah, dia kena bicara, mengaku ataupun tidak. Bila mengaku, ia mengaku, hakim kata, awak ni tak sesuai untuk saya terima denda. Sebab kebanyakan kesalahan jenayah enakmen syariah, dia denda tak boleh lebih 5,000, penjara tak boleh lebih 2 tahun. Jadi hakim tu, okey, awak bersalah, awak dimasuk ke Pusat Pembentangan Akidah Baitul Iman. Dalam keadaan dia datang naik kereta, naik motor kan, tiba-tiba tak boleh balik rumah dah. Dia dah standby dah, duit dalam poket dah. Tiba dia tangkap. JAIS dah standby dah. Nak pergi mana? Kan, motor parking situ, kereta semua parking situ. Bila masuk, dia terus tangkap masuk dalam Baitul Iman. Baitul Iman ni MAIS Kerajaan Negeri Selangor, Majlis Agama Islam Negeri Selangor, dia tubuhkan MAIS ni, ditubuhkan Pusat Pembentangan Akidah ni untuk memastikan para pesalah jenayah syariah ni mendapat bimbingan agama yang baik. So tak adalah dihantar ke penjara Gajang, Sungai Buloh ke, kan? Sebab apa? Kalau hantar ke penjara mungkin beranggapan takut dia tak belajar sesuatu. Sebab PPA ni, Pusat Pembentangan Akidah ni fokus kepada agama je. Jadi kena tahan maksimum sana 6 bulan. Dia tak boleh lebih daripada 6 bulan. Jadi bayangkan bila dia masuk tu, boleh panggil kaunseling tu, Allah, tahu muka dia macam mana? Masamnya, bucuk macam kan, bucuk acam kan? Dengan itu tak apalah. Satu dia marah, agresif. Macam mana bagi dia tenang? Bagi apa? Minyak cakapak? Duduk. Saya urut mana? Sini lah. Mana times mana? Saya urut. Macam ni ke? Mana sakit sini ke? Tak, kita tak macam tu. Kita apa? Tenangkan diri dia. Kalau nak tenangkan diri dia, biasanya kalau kita dalam sesi kaunseling, apa teknik untuk kita tenangkan diri dia? Semua pelajar kaunseling semua sini kan? Bukan pelajar juruteraan ke software bukan okay. Enjin kapal terbang tu bukan Okey, semuanya pelajar kaunseling Apa teknik untuk memastikan klien itu dalam keadaan tenang, walaupun dia agresif tetapi kita boleh coolkan dia. Macam sentuhan lah kan. Macam kita pujuk teman wanita kita yang apa merajuk tu kan, dia lari tu kan, dia nak suruh kita tahan dia kan. Tapi bila kita tahan dia, so dia reda sikit kan, dia mau cool down. Tapi ni klien, bukan isteri, suami, bukan teman wanita, bukan teman lelaki. Apa je nak buat? Siapa boleh bagi jawapan?
Empathy lah sikit. Kan, tu empathy. Empathy tu apa? Nasihat? Macam lah. Tak adalah syarat aku tak sempat empathy apa kan. Okey, saya cerita empathy lah kan. Maksudnya kita akan guna empathy ataupun simpati, ataupun kita memberikan perhatian, ataupun kita cuba menjadi pendengar yang baik. Okey, tetapi dalam kat situ kita tak ada satu alat yang boleh menampakkan berapa tahap tekanan ataupun kemarahan ataupun keresifan itu. Macam mana nak melatih dia supaya dia jadi lebih tenang, lebih selesa dengan keadaan diri dia. Jadi itu sebab biofeedback ni diperkenalkan dengan tujuan bila dia biofeedback ni dia macam satu latihan, satu training kepada klien supaya dia dapat mengawal keseimbangan fisiologikal dia. Tu fisiologi dalaman, macam kontrol pernafasan, kita kontrol pencernaan kita kontrol kita punya degupan jantung, aliran darah, itu adalah fisiologi. Jadi bila dia guna biofeedback, dia nampak benda tu. Oh, saya masih kurang part ni, nanti saya jelaskan lebih lanjut. Lagi satu, perasan tak kita akan tanya orang, awak dah berubah? Dah. Apa bukti yang awak dah berubah? Saya solat, saya puasa, memanglah dalam tu semua baik-baik kan? Masuk pusat tu semua baik-baik. Yang tak solat pun jadi solat. Dia terus jadi terus jadi alim dalam tu kan. Tapi adakah apa bukti lepas keluar daripada pusat tu dia konsisten? Tak macam tu. Macam tu. Apa pastikan dia konsisten solat, berpuasa dan sebagainya. Okey? Jadi kalau dia kata saya berubah Ustaz. Saya yakin saya boleh berubah. Saya keluar ni saya insya-Allah boleh. Tapi ada tak alat pengukuran yang boleh buktikan betul ke berubah? Tak ada kan? Tapi kalau kita macam, bang saya nak diet lah bang, berat dah 90 kilo, oh ya ke? Sejak daripada sekarang ni ayang tak nak makan yang kolesterol ke minyak-minyak, tak nak pergi pasar. Pasar stop this year. 2024 tak nak pergi pasar. No pasar, no bubble tea ke bubble bee ke? Kan boba kan? No boba-boba kan? Okey, dah 3 bulan berlalu kan? Sayang, dah turun berat badan lah. Dah bang, dah. Cakap mulut boleh tipu tak? Okey, apa alat untuk pastikan isteri itu tak menipu? Penimbang lah kan? Cuba timbang tengok. Sebelum tu 90 kilo, timbang jadi 100 kilo. Dia menipu ke tak? Nampaklah. Okey, begitu juga dengan alat biofeedback ni. Bukanlah kita nak samakan dia dengan penimbang tu. Maksudnya apa alat untuk pastikan, betul ke dia ni berubah ni? Kan, sebab yang masuk sana, seminggu dia masuk sana, auto jadi baik. Ustaz tengok Ustaz, saya dah solat dah seminggu Ustaz solat sini. Saya rasa tak patutnya saya duduk kat sini. Kan, bila kita test alat ni, koheren dia tidak stabil. Okey, mungkin boleh next. Next lagi. Inilah alat tambahan. Okey, dia macam satu tools lah satu device elektronik dibuat oleh HeartMath Institute di berpangkalan di US untuk melihat kepada kadar degupan jantung tu kestabilan untuk kita mengawal emosi, fikiran kita. Kan? Pernah dengar kata pepatah, air yang tenang jangan disangka tiada buaya. Kalau kita tanya kawan kita, macam mana perasaan kau hari ni? Alhamdulillah, sihat, bagus, happy. Itu mulut, dalaman tahu tak? Jadi alat ni dia boleh detect tu. Betul ke ni kau happy, kau okey? Confirm ke? Kan kalau mulut semua boleh cakap macam-macam kan? Tapi alat ni, main set, duduk set, klik set. Dia klik-klik, sebenarnya bacaan tak bagus. Nanti saya tengok contoh data tu lah. Ya? Okey, jadi dia macam lebih kepada sensor mengukur HRV dan kita berikan pada skrin komputer. Syarat nak buat feedback ni mesti ada komputer lah. Okey, tak ada komputer tak boleh pakai. At least laptop lah kan. Tablet ke pun boleh juga. Kita kena install dan benda ni kena beli, ada license dan kena ada practice lah. Kena ada sijil. Okey. Dan alat ini akan mengukur tahap rendah, sederhana atau tinggi berdasarkan perubahan fisiologi dia. Sejauh mana keupayaan dia untuk membuat latihan untuk memastikan dia ni ada kawalan diri yang baik. Kesimpulan berdasarkan biofeedback ni, dia punya hipotesis dia, semakin baik koheren dia, semakin tinggi tahap perubahan dia. Nanti saya akan bagi contoh kajian kes. Okay, next. Okay, next. Okay, lagi next. Okay, sewaktu bila saya menggunakan biofeedback ni? Sebab kita dalam kaunseling kita tertakluk kepada
etika dan juga penstrukturan. Kita ada model-model kaunseling. Apa model kaunseling yang biasa kita belajar atau biasa kita pakai? Apa model yang biasa kita pakai dalam kaunseling? Model IV pernah dengar? Itu model lah tu. Kan? Apa model IV? Bina hubungan kan? Macam surai bila nak buat penerokaan tu, bila nak buat, bila kita buat penambatan kan? Itu Egan pernah? Pernah. Itu model lah tu. Macam bela ke pengantuk ke apa? Kan biasalah petang-petang saya pun faham ya. Jadi that's why saya kena banyak tanya kan. Okey. Jadi itu model yang kita pakai. Dan alat ni kita boleh gunakan sama ada sebelum sesi ataupun semasa peringkat penerokaan. Kita tak adalah masuk-masuk ada apa-apa sebarang masalah ke, saya stres lah, awak senyap, duduk. Terus je. Jangan cakap banyak lah, ni apa ni? Diam je lah kau panas sana. Takkan, kita tak macam tu. Kita ada protokol. Kita ada protokol yang kita boleh pakai, kita boleh apply dalam sesi kaunseling. Tanyalah dulu, okay, contohlah, kalau dia, kita bina hubungan macam biasa, saya terus skip lah, tak ada cerita A sampai Z kan, bila nak masuk apa semua kan. Jadi bila tahap yang kita rasa, entahlah, contohlah saya terus skip kan, terus kepada plot twist kan. Entahlah, Encik Ajib, saya rasa macam, saya tak boleh kawal fikiran saya ni, saya macam serabut, celaru sekarang ni. Saya tak boleh nak tenangkan diri saya, macam mana nak tenangkan diri saya? Kan, masa itulah waktu yang sesuai. Okey, puan-puan, boleh ke saya nak nak menjalankan biofeedback kat atas puan. Kita terangkan dulu biofeedback ni apa. Kan? Kau ingat bio aura pula kan? Ingat bio aura yang pada pesair tu kan dulu. Sekarang dah ganti kowe. Kan? Jelaskan biofeedback tu apa, dia nak ukur apa. Okey, barulah kita laksanakan kepada klien. Dan pastikan kita duduk macam biasalah 90 darjah. Kita jangan bertentang mata. Bahaya. Sebab apa? Sebab daripada mata jatuh ke hati. Kalau jatuh ke lantai tak apa. Dia jatuh ke hati tu dia sangkut. Okey. Jadi kita buat 90 darjah dan cuma berbeza sedikit suatu dalam sesi kaunseling, mata klien tu jangan pandang kita. Walaupun dalam 90 darjah jangan bagi dia pandang kita. Sebab sewaktu alat ni dijalankan, dia adalah teknik pernafasan. Apa jadi kalau dia menghadap kita sewaktu dia bernafas? Apa jadi? Kena pula pagi-pagi pula tu, pukul 8 pagi, 9 pagi kan. Dah lah rapat pula. Lepas tu, sebab kita kena tarik daripada hidung, lepas guna mulut. Tarik. Lepas guna mulut. Bayangkan kalau lepas guna mulut di hadapan kita. Apa akan berlaku? Kena pula malam tadi makan petai pula dengan jering, jengkol semua kan. Jadi hati-hati. Jadi itu sebab dia suruh ke sana. Okay, kita kaunselor ke sini, dia duduk menghadap ke sana. Okey, dan mata terbuka. Jangan bagi dia tutup, takut dia tidur. Jangan bagi dia tutup mata pula, dia berdengkur pula kan. Dia masuk dalam apa? Dalam in-depth pula dalam tu. Okey. Jadi kat situ kita akan buat dalam 3 sesi, 5 minit pertama, 5 minit kedua dan 5 minit ketiga. 5 minit pertama tu kita akan bernafas dulu. 5 minit tu dia bernafas je. Dan kalau boleh, fikir benda-benda yang indah-indah. Apa peristiwa ataupun memori macam apa, memori lagu Daun Pisang tu kan. Pernah dengar memori Daun Pisang tu kan, Iwan tu kan. Kan selalu indah kita bersama kan, di bawah pokok pisang tu kan. Fikir dan dibayangkan hujan-hujan macam tu kan. Lepas tu dia tengok, okey, latih dia 5 minit. Lepas tu dah dapat 5 minit kita stop. Lepas tu kita sambung balik yang kedua, sebab takut data tu kenapa buat 3 kali, takut data tu tak accurate. Yang mula-mula lagi, jadi kita ambil data yang paling akhir. Yang ketiga, kita compare yang pertama. Mana yang lebih dominan, yang lebih menyerlah. Jadi nanti kita akan baca, saya akan tunjukkan dia punya contoh skrin dia. Dan kalau dia dalam keadaan yang begitu, kita bagi dia masa. Kita jangan cakap apa-apa. Kita bukan buat macam CSI tu. Awak kat mana sewaktu awak berada di rumah ibu awak? Adakah awak yakin suami awak di rumah? Ya, saya yakin. Kita bukan bersoal jawab semasa menggunakan biofeedback. Awak yakin ke suami awak tampar awak pada malam tu? Ya, saya yakin suami saya tampar saya. Yakin? Yakin. Sebab tu kita pakai. Tak sesuai macam tu. Kalau kita nak tanya, kita kena buka. Sebab kalau kita nampak graf tu macam fluctuate dalam keadaan yang banyak merah, putus-putus,
kita akan selesaikan. Cuba tanggal. Puan-puan, saya nampak puan macam banyak berfikir pada minit yang keberapa sekian-sekian. Boleh share dengan saya? Masa kita teroka lah tanya. Entahlah doktor, saya teringat pula bila saya dah 3 bulan dalam ni, saya teringat kucing saya, siapa nak bagi makan? Kan? Pokok bunga saya siapa nak siram? Betul tak? Kan? Dia tiba-tiba kena tangkap masuk situ kan? Semua tinggal. Ya? Dia tak bagi masa untuk balik, pulang semula, nak packing barang, tak ada dah. Ya? Sebab dia kes mahkamah. Okay, sebab dia jatuh hukum. Okay, next. Inilah contoh kes tadi. Saya pada tahun 2014 sampai tahun lepas. Dah hampir 10 tahun. Saya sebagai kaunselor jemputan lah. Kalau ada kes ke saya turun. Yang pakai alat ni macam-macam pelbagai lapisan lah. Atau pelbagai latar belakang masalah. Ajaran sesat. Yang ketagih arak. Ketagih judi kan. Yang paling power Rasul. Rasul pun dah pakai alat ni. Rasul Melayu. Saya tak sebut nama lah kan. Saya pun mengenalikan kes tu jugalah. Saya buatlah alat ni masuk penjara alat ni. Nak test pada dia kan. Bukanlah mula-mula sesi tu terus bawa. Mungkin dah sesi yang ke-6, ke-7 kan. Baru saya bawa ke atas klien tersebut untuk dipakaikan. Okay, next. Ini contohlah. Okay, next. Okay, next. Sebab yang pusat tu dia bukannya mahkamah saja, dia ada kes sukarela. Kalau siapa yang sukarela nak masuk boleh. Kita boleh apply. Kan masa cuti semester kan, betul? Dia ada satu, kalau wanita Batu Ihsan. Kalau lelaki Batu Liman. Jadi klien saya ke boleh, insya-Allah. Tapi perempuan tak boleh lah, perempuan hantar Batu Ihsan. Saya dapat lelaki punya, tak seronok sangat kan. Dapat lelaki punya kan. Kalau dapat perempuan sedap sikit, tapi tak bagi. Saya cakap perempuan tak ada kosong ke? Tak ada. Dah ada dah kaunselor dia. Laki je. So saya jaga lelaki punya. Okey, Batul Iman di lelaki, Batul Ihsan tu untuk wanita dan kebanyakannya berbagai umur lah. 80 tahun, 75 tahun kan. 75 tahun. Tahu kes apa? Saya tanyalah, cik, apa kesnya 75 tahun ni masuk Batul Iman ni? Beli nombor. Nombor saja ada RM1, RM2 nak menikam tu. Hujan-hujan tu kan, rasa macam ada RM2 ni tikam lah. Mana tahu kena small big ke kan. Kan dia ada dah macai kan, Magnum Toto biasa lalu kan, tengok bukanlah ada pengalaman, cuma pernah lalu je kan. Lepas tu baca surat khabar tu ada small big, ada consolidation kat situ kan, consolation kan. Kan biasalah, tengok biasa jumpa benda tu So kemudian next. Okey, ini fungsilah. Okey, kita akan mengukur parameter fisiologi badan, sejauh manakah keupayaan seseorang itu untuk mengawal kadar dejupan jantung dia, heart rate variability dan juga coherence dia. Okey, kita suruh tarik nafas, Lagi bagus adalah masa saya training tu kena mengucapkan kalimah la ilaha illallah dalam hati. Kan dalam hati tu tarik nafas la ilaha illallah. Dalam hatilah, bukan sebut. Sebutan tu di dalam hati. Buat macam tu je. Nanti dia akan nampak. Okey, kemudian next. Okey, ini matlamat lah kita revitalize and rejuvenate klien tersebut. Dan dia di antara kelebihan penggunaan biofeedback ni sebab saya dah pengalaman guna. Jadi pada mula saya pun tak percaya sangat. Tapi bila saya dah pakai, ada kebenaran juga kan. Saya bacalah reliability dia kan. Sebab dia punya kepercayaan ni bergantung kepada HRV dia. High reliability dia. Semakin tinggi dia punya bacaan koheren dia, maka itu menunjukkan semakin tinggi dia punya tahap keupayaan untuk mengawal emosi, fikiran dan juga dia punya sebarang fisiologi tingkah laku ataupun tubuh badan. Tapi yang paling penting adalah pastikan para pelatih di situ boleh berfikir dengan baik dan boleh mengawal mental dengan berkesan. Kawalan mental jasmani dan kawalan perasaan dia menjadi lebih baik. Okey, next. Ini contoh dia. Kalau kita buat, kalau siapa yang ada pengalaman melawat orang sakit kan, yang sakit jantung kan, dia guna degupan jantung HRV tu kan, bacaan pulse tu kan, tet. Tapi yang ni tak ada tet, tak ada lah. Macam hospital lah pula kan. Sebab dia boleh off kan, mengganggu pula bunyi tet. Tapi dia punya, adalah muzik dia. Muzik dia tu dia akan ikut rhythm warna tu. Hijau dia ting, macam tu kan. Kalau biru dia lain. Okey. Kita tak nak warna merah ni. 52, ini data yang tak bagus. Maksudnya dia dah keadaan stres.
celaru. Dia dalam keadaan yang tidak sejahtera dia punya mental dia. Okey? Dan biru tu adalah sederhana. Tahap dia medium. Kita nak yang hijau tu. Matlamat penggunaan biofeedback adalah untuk meningkatkan 9 tu jadi berapa? 100. Biasanya kalau pelatih baru masuk, yang marah-marah tak reda tu kan, paksa rela tu semua, yang tak boleh terima kadar dan kadar tu, banyak 8, 9, kosong pun ada. Merah 1% pun ada. Marahlah, asal merah sangat ni. Sorry, saya macam fikir tak boleh lah. Maaf Ustaz, sana dia panggil saya Ustaz lah, walaupun saya bukan Ustaz. Saya macam title ada Ustaz, ada doktor ada kan, cik pun ada. Okey, jadi saya tak, saya akan tanyalah kenapa. Dan ada satu pengalaman saya pernah buat beberapa kali, 4 kali sesi dengan dia, dia punya graf HRV ni, dia banyak merah. Merah tu banyak. 3 kali. Saya tanya, awak okey ke? Dia umur dalam 25 tahun. Saya betul Ustaz, saya okey, saya tak ada apa-apa. Saya tengok awak ni macam banyak fikir tau, macam fikir yang macam memberi kesan kepada jantung, tahu? Contoh kalau besok awak nak exam, awak fikir esok nak exam, apa yang menyebabkan awak rasa, adakah awak rasa tenang, rasa elok lah, macam cool ke tak ada kan, rasa macam mana, nervous kan? Dia bayangkan macam tu, dia macam seolah dia nervous, anxiety. Lepas tu selama beberapa hari tu, larikan diri daripada pusat. Kisah benar, mana ni pelatih tu? Dia tak ada dah. Okey. Dah? Boleh lagi. Okey. Dia dah apa? Dah melarikan diri. Perasan tak? Okey. Dan kebanyakan pengalaman saya buat, alat ni, bila pelatih yang hijau 1%, ya Allah bagusnya lah pelatih tu. Betul. Saya tak pernah dapat data yang hijau 1% tu pelatih bermasalah. Maksudnya dalam tu pun langgar peraturan, langgar syarat, langgar disiplin kan, tak nak jadi imam. Kebanyakan yang dapat hijau tu siapa? Yang selalu jadi imam, jadi Bilal, yang selalu tolong ustaz kan, yang hormat ustaz-ustazah dalam tu. Bagus sangat. Mula-mula tu merah, tapi dah lama pertengahan tu kan, dia dah semakin baik, hijau. Kan, okey, dia seolah macam harmoni lah. Dia punya jantung dia dan perasaan dia harmoni. Sangat sangat selesa dengan diri dia. Okey, sampai rasa dia tak nak balik. Ustaz, 6 bulan je, tak boleh tambah lagi. Dia nak tambah kau. Bayangkan dia nak tambah lagi 6 bulan kan, sebab dia dah tukar, dia dah reset dia punya fikiran dia. Nanti saya cerita kenapa dia boleh jadi macam tu. Okey, next. Okey, ni data semakin baik lah. Dia akan, data ni data yang biasa. Yang merah-merah ni tak bagus. Kita nak hijau ataupun biru sahaja, dia punya graf hitam tu, pastikan tidak ada merah. Kalau ada merah, maksudnya dalam keadaan yang tidak dalam keadaan yang stres, atau maybe dalam keadaan yang celaru lah. Fikiran dia tak tenang, dia tak boleh nak fokus. Bila apa jadi kalau orang tak boleh fokus? Dia akan beri kesan kepada perubahan kepada diri dia. Macam dia nak menghafal, sebab sama sana, kalau nak masuk sana, dia kena menghafal at least ayat kursi. Kan? Doa kunut pun tak hafal. Pernah saya jumpa tu, cuba istighfar. Istighfar tu apa Ustaz? Istighfar tak tahu. Contohlah kan. Itu kisah benar, betul, memang ada, saya jumpa. Macam-macam pun ada. Kemudian, so kena pastikan dia hitam semuanya dan pastikan merah tu tidak ada, barulah berjaya, dan hijau ni dia akan tinggi. Yang bawah ni adalah pulse, dejutan nadi dia. Nadi tu kita boleh tahulah dia sihat ke tak sihat kan. Kalau dia laju sangat kita boleh tahulah dari bacaan 90, 80 kan. Dan alat ni kita tak buat dalam keadaan pelatih tu dalam keadaan yang tak sihat. Demam, lepas makan tak boleh buat. Tanya dia bila last makan, at least 1 jam, 2 jam lepas tu lah. Jangan lepas makan tu kita panggil dia suruh buat. Dia akan macam error kat situ lah, dia akan ganggu sikit. Pasti ada keadaan yang walaupun dia mengantuk tak apa, suruh basuh muka. Kan? Okay, next. Semakin baik kan? Ni data yang samalah. Ni semakin baik. Okay? Ada merah tapi tak sebanyak sebelum itu. Kita berpandukan koheren je. Tak ada kita study lebih jauh dalam tu, tak ada. Saya dia ajar untuk lihat berdasarkan data saja. Jangan tanya pula saya berapa jumlah relate cm ke apa, diameter ke apa ke kan. Berapa, kenapa dia 5, kenapa dia 4. Memang dibuat itu, ni adalah sela masa dia. Dan bawah ni adalah koheren, merah, biru dan hijau. Kalau saya hantar laporan ke mahkamah, saya akan gunakan laporan biofeedback tu juga.
Tetapi biofeedback masih lagi belum diterima oleh mahkamah syariah. Tetapi laporan kaunseling saya selitkan sikit je. Di mana klien telah menjalani alat ujian biofeedback sebanyak 3 sesi dan dapatan menunjukkan bahawa pelatih menunjukkan keputusan perubahan yang sangat memuaskan. Ini kerana bacaan koheren dia adalah melebihi daripada 70%. Itu contoh. Okay. Dan daripada data ini klien tekad dan fokus kepada perubahan dirinya sendiri. Okay, next. Okay, 98. Ini adalah pelatih azan ke? Azan Saya kena stop sikit boleh? Azan.
Elok, okay. So saya terus keputusan dia. So pelatih ni adalah pelatih yang minum arak. Okay, bila minum arak ni, dia adalah pelatih sukarela. Dan saya buat kat atas pelatih ni boleh jadikan sebagai satu kajian kes. Sebab ada orang tanya saya, jadi kalau dihijau apa yang dia dapat? Apa hal pula kalau dihijau, masalahnya? Sama je kalau dia merempit lagi macam mana? Silap tu. Okay. Kalau dihijau, apa kesan kepada dia? Kalau dia pelatih yang melakukan kesalahan kerana minum arak, bila dia keluar dari pusat, kita test dia bagi dia cuti. Dan bila dia cuti, tanyalah dia, ada pergi speak mat? Ada pergi 7-Eleven? Kenapa saya tanya macam tu? Sebab kan ada peti ais yang sensor tu kan? Kan dia, apa perasaan dia bila dia tengok peti ais tu? Saya rasa bila saya tengok, saya tak ada apa-apa. Jantung saya tidak, hormon adrenalin tu tak tercetus dengan kuat. Kan? Macam jantung duduk laju kan. Allah naknya kan. Contohlah kan, nak arak tu lah kan. Dia macam stimulate perasaan dia untuk beli. Itu sebelum tu. Tapi bila lepas rawatan biofeedback ni, kita buat intervensi kepada dia, bila dia tengok, it's nothing. Dan dia lalu pergi beli coki-coki, kita balik. Kan? So dia tak ada kesan. Jadi lepas habis keluar tu pun tanya parents dia, kita buat sesi follow up dan dia tak minum arak. Berbanding sebelum tu, dia melatih lah. Nak dapat 98 ni bukan hanya pada sesi sahaja. Dalam sesi tu kita train dalam 10-15 minit, baru kita train lagi. Macam mana, doktor, macam mana nak bagi hijau lagi? Kena banyak berzikir, ingat benda-benda yang baik, jangan fikir benda yang jahat, jangan fikirkan pasal arak. Arak ni kita fikir tu pun akan beri kesan kepada kita punya pintu hati. Fikirlah pasal buah hati, lagi baik kan? Buah hati itu buat kita jadi hati lebih terbuka. Okay? Jadi rasanya itu sahaja perkongsian saya tentang biofeedback. Okay, kalau bagi siapa yang berminat, salah satunya pelopornya adalah Prof Nobli daripada Universiti Malaysia Pahang. Dia lah yang perkenalkan keadaan ini dan saya dilatih oleh Prof Nobli lah cara menggunakan biofeedback tersebut. Kemudian banyaklah kalau kita lihat, kalau dia hijau lagi satu boleh digunakan untuk sistem parallel. Contoh dalam tu sukarela, dia masuk maksimum 6 bulan. Kalau sukarela, mak ayah dia ada kuasa untuk keluarkan dia lebih awal. Jadi untuk pastikan kukuh dia punya laporan tu, dia akan minta kaunselor lah. Tengok biofeedback dia, bagus tak bagus. Tapi dalam keadaan merah je memanjang, dia tak fit untuk dibebaskan. Kita tak recommend untuk dia dikeluarkan. Sebab dia punya mental dia tidak ada lemah dari sudut fokus dan juga kawalan diri yang sangat rendah. Okey, itu sahaja. Terima kasih. Okay. Terima kasih kepada Dr. Ajib atas perkongsian berkaitan dengan penggunaan biofeedback dalam kaunseling. Satu benda yang barulah bagi saya dan juga saya rasa kepada pelajar-pelajar USAS juga berkaitan dengan tools untuk salah satu untuk kita memahami apa yang berlaku di sebalik gelojak jiwa, hati dan pemikiran klien lah. So mungkinlah kalau siapa yang nak pergi advance untuk kelas biofeedback mungkin boleh kontak Dr. Ajib lah untuk yang peringkatnya yang lebih tinggi. Okey, baik. So saya buka kepada soalan untuk sesi soal jawab. Saya menyantuni soalan dalam online dulu. Soalan ditujukan kepada Dr. Abdul Rahman. Soalan daripada Ku Yusof iaitu, what after PFA majority are still overwhelmed? What therapy could be done to bring it down and later send for the actual therapy? Okay, silakan. Okay, thank you so much for the question. So very simple. So what's next? What's next? What's next? So that's why in PFA you have 3L: look, listen, and link. If you were the professional counselors, if you're the clinical psychologists, what's next? When you do the link, you can provide the proper counseling, professional counseling, and you can do psychotherapy. CBT ke, REBT ke, IPT ke, depends on you punya kepakaran. But if you're not professional, mental professionals, you cannot do that. You need to say that you will end your PFA up to the link and let the professional will continue the job. Okay, that's for answer for that question. Yep. Okay, terima kasih doktor. Untuk yang seterusnya saya buka pada persoalan yang di dalam auditorium. Kalau ada soalan nak ditanyakan kepada ketiga-tiga panel. Okay, ada seorang Hafiz.
Assalamualaikum dan hai. Saya bertanya pada Dr. Abdul Rahman. Saya bertanya, okay, saya nak dapatkan confirmation daripada doktor, apakah prosedur untuk individu yang mencederakan diri ataupun mencederakan orang lain mengikut kepada Akta Kesihatan Mental, pegawai kesihatan, doktor dan selainnya macam polis dan sebagainya boleh terlibat untuk membawa mereka pada tindakan lanjutan. Okey, itu soalan yang pertama lah, prosedur dia. Keduanya, saya tertanya, jikalau klien itu reluctant, menolak untuk dapatkan concern, kita membantu dia untuk membawa ataupun jumpa dengan pihak profesional, bagaimana? Maksudnya, adakah kita memerlukan concern daripada klien untuk dapatkan berjumpa dengan pihak profesional? Itu soalan saya. Okay, terima kasih. Soalan ditujukan kepada siapa? Dr. Abdul Rahman. Dr. Abdul Rahman. Aku dah agak dah, si aku kena. Okay, very good questions. Okay, I thought question for Dr. Ajib and also Dr. Chong. It sounds like I think okay. Frankly speaking, when let's say because at this time I'm also psychotherapist, kan? So I think I will share with you the incident. No, I think I would say that recently juga lah. I stumbled upon one student in our faculty, basically without knowing that she currently having a mental health problems. She was diagnosed with MDD and also borderline. I tak tahu. So she was crying. Then that time I was like about to perform my prayer. Then I pergi toilet untuk wuduk lah masa tu. Recently then I approach the person. Then I tak tahu pun dia pelajar I sebenarnya. Nak share kan macam mana basically. Maybe I can respond to the question from this, the flow of the discussion kan. Then yelah, bila you tak tahu siapa pelajar perempuan ni, girls pelajar perempuan belakang, I tak kenal, tak nampak lah kan pakai tudung kan. So then I tegur, I cakap minta maaf, boleh saya lalu. Dia block the corridor, dia nak lalu kan. Dia badan agak besar jugalah. I approach her sebab I nak provide the PFA lah. Maksud tak ada orang, lunch hour memang sunyi faculty. Biasa kat lunch hour tak ada orang lah. So then I pusing, tengok lah, I kenal pelajar ni. So I ask her, is there anything I can help you? Dia senyap je, tak cakap apa-apa. Like few second lah, few second, few minutes jugalah, senyap. I berdiri kat situ, I tak pergi mana-mana. Bila nampak muka dia je, I tahu alamak dia ada MDD dan dia ada borderline. So I need to stay there and accompany her. I tak boleh simply blah macam tu je. Risiko tinggi. Okay, akan dapat risiko tinggi nanti. Lepas 2 minggu baru dia texted me again, dia tanya, dia betulkan I thank you approaching her. Okay, then I cakap ada, what is happening? If there anything I can help you? I think dia dah start nak menangis. Then I pujuk dia, I cakap, is it possible kita pergi ke counseling? Tengok atas. Masa tu Aiman ada, I don't know sure Aiman ingat ke tak. Dan masa tu Aiman dah tahu, masa tu Aiman dah pergi lunch ke belum, saya tak ingat masa tu. Counseling room tak tutup lagi, tingkat 6. I bawa dia. Dan masa tu Mumtazah, our pegawai psikologi klinikal yang lama. So I call Mumtazah at the same time. Masa I tengah temankan dia, I call, Mum dah pergi lunch ke belum? Masa tu doktor saya tak pergi lunch lagi. Okay fine, there's emergency, apa yang berlaku, I need you to be in the office, in the clinic, tunggu I bawa klien. So saya berborak dengan dia, I nak bawa dia ke klinik. She said she doesn't want. Okay, tak apa, tak nak, tak apa. Okay, tak apalah. Kalau you tak nak, kita pergi tingkat atas dekat sikit. So sebab lebih more privacy, you boleh duduk proper, ada couch, ada sofa, kan, lebih sedap lah. Yang duduk ada aircon, nak borak macam tu lah kan. But nak yakinkan esok dia tak nak bangun. Dia nak duduk kat situ je. Okay, lepas dah borak-borak dengan dia bangun dalam keadaan badan lemah, longlai. Lemah, I tak pegang dia lah. I tanya, you okay berjalan ke tak? Do you need help? Tanya kat, do you need help? It's okay doktor, saya boleh berjalan.
Dia jalan memang slow, perlahan sampai duduk ke atas. Saya buka aircon, buka lampu semua. Okey, saya duduk kat sofa, duduk sebelah saya, L-shape kursi tu. Lepas saya tanya, you nak air tak? First question. You need water? Tak apa doktor. Dia tengok lantai je. It's okay doktor. Dia tengok saya pun. Tak apa, I'll take you mineral water, give me a few seconds. Pergi bawah, tingkat 5, kita ambil punya pantry, ambil apa air yang ada, I think dalam mug yang besar, I bawa kasih kat dia, dan bawa biskut. I offer kat dia, letak kat atas meja depan dia. I know you tak nak sekarang, tapi if you thirsty, you can drink. Okay, I leave it here, okay. But masa tu Mumtazah dah ada dah, nak attend. Dia nak cakap, masa I memang tengah nak solat apa, so cakap, I come back in 10 to 15 minutes, when we catch up later. Then Mumtazah take over bantu. Dia pergi solat apa, I datang balik after 15 minutes. So then, masa tu borak dengan dia lah. I know you are in a certain condition that you feel like uncomfortable to talk to, it's fine then. But if you're ready to talk, then let me know. If you need anything, let me know. I'll be here. To help you. Borak-borak lepas tu dia kata dia tak selesa kat bilik tu. Nak pindah bilik lain. Cak, kenapa tak selesa? Minta maaf bertanya kenapa tak selesa. Sebab the room remind her of something else. Bukannya cerita hantu, tak bukan. Kan you all ni ada macam cerita kan tu yang. Dia ada insiden berlaku kat dia di bilik tersebut. She's not happy with it. Okay, tak apa, I tak nak explore. I'm not meant to explore. Okay, I hanya buat PFA saja. I buat PFA saja. Okay, it's fine then. Lepas tu borak-borak, it's okay, tak apa, tak bersedia, tak apa. I educate dia because I use the 3L principles. Look, listen and link. I educate, terang kat dia apa semua dia kena dapatkan bantuan. Tanya kat dia, how is your condition? You on medication tak? Rupanya dia tak makan ubat dah berapa lama. A few months tak makan ubat. Dia skip ubat. That's another, mungkin dia relax balik. I had to psycho-educate dia semula. Terang kat kenapa you kena makan ubat. Tapi dengan cara yang nada yang lembut lah. Lepas tu dia cakap, doktor, saya ni boleh baik ke? Cakap, kalau you, boleh baik kalau you stick adherence pada ubat dan juga psikoterapi. Masa I buat quick check lah juga, ni kan assessment kan. Dia punya last follow up dengan doktor bila, kat mana, tanya kat dia share. Memang ada gap yang besar lah antara current hari tu berlaku relapse dengan yang last dia pergi like almost 2 months. Tak pergi treatment, tak pergi follow up, tak makan ubat. She doesn't want, dia tak nak. Lepas tu cerita kenapa berlaku kat dia, apa yang menyebabkan dia relapse. There were incident dia pergi ke counter, something, dia pelajar dah lama dah, dia defer beberapa semester tak habis kan. So memang biasa kita tak buang pelajar based on mental health condition kan. Dia ada special ni kan. So dia dah, mungkin kawan-kawan semua dah upgrade, dia tak upgrade lagi. So then bantu dia. So then ada trigger lah, mungkin decision, dia tak boleh certain adalah assignment dan apa semua, dia triggered. Dan lepas tu I berjaya pujuk dia untuk dapatkan rawatan di PKPK. Alhamdulillah. 2 weeks after that she texted me and she said, thank you so much because that day I had such a thought. Kalau you tak approach I, okay, I dah loncat dah. I dah ada planning dah. I didn't know that. Meaning to say that the usage of PFA is beyond certain things, you know. Tetapi kalau mereka dah ada macam planning suicidal, PFA can be the basic ground, the fundamentals, tetapi you kena go for suicidal punya intervention lain. Ada assessment, tanya, I think kaunseling kan the basic, tanya apa you punya planning. And again, biasa mereka yang ada, betul kan kalau I silap Chong and Ajib, you can add more. I think kalau yang tu you kena buat quick assessment jugalah. Dan biasa kita akan biarkan dia seorang-seorang. You need even to inform family members kalau ni kan, if I'm not mistaken, crisis intervention lah yang untuk, I think untuk suicidal ada specific khas. Tapi I talk to ada several counsellors, dia kata PFA would do as a baseline. Even ada setengah training yang I attended, yang berbincang dengan counsellors yang memang practitioner kat luar, dia kata in order to attend suicidal punya management and prevention punya workshop, you kena ada basic PFA. Sebab itu asas approach untuk suicidal punya ni. Ya, again you kena libatkan juga ahli keluarga. Ya, kena. So, nak tak nak kena ahli keluarga kena terlibat juga, kena tahu. Ya.
Ada satu lagi kes I dapat, dia nak bunuh diri. Masa tu fikir-fikir baru offer service to community 2018. When we offer our service to community, when we had a call, I had a call at night at 12 o'clock midnight from one of the senior counsellors kat ni lah, NGO. Kata, Aman, can you help us? But kes tu dapat area Bangi, dia minta bantuan siapa yang terdekat lah kan. Dah tengah malam buta kot. I terpaksa tak nak terpaksa juga ganggu my consultant lah juga, Afi dan group kan, minta bantuan siapa yang terdekat boleh. Then none of us available. So then siapa yang tak boleh, then dia baru keluar daripada mental hospital. Lepas tu dia ada suicidal, dia nak bunuh diri secara berjemaah. I tak faham apa maksudnya. Rupanya masa duduk ramai-ramai dengan among the patient, dia dah ada planning dah, ramai-ramai nak plan, pakat. Dia nak makan ubat tidur. Dia dah beli dah standby. So then what is our planning is actually kita kena masuk kami punya planning untuk dapatkan bantuan daripada volunteer luar, NGO luar. Dan alhamdulillah kita berjaya dapat seorang yang tu actually patient tu perempuan. Kita dapat juga volunteer perempuan temankan patient tu daripada pukul 2 pagi sampai pukul 6 pagi. Sebab nak tunggu ahli keluarga dia datang. Kena buat. Tapi ni kerja-kerja NGO lah. Memang patient dia lah yang macam sikit lah. Dia sanggup tu. Tapi yang menemankan adalah memang kaunselor berdaftar. Maksud kita cari ahli keluarga atau kawan-kawan terdekat, semua tak berani. Kan? Kita ambil professional jugalah. Tapi professional bersedia membantu. Alhamdulillah lah. Ya, that will be my answer for you. Soalan kedua tadi berkaitan dengan soalan kedua, Dr. Ajib boleh jawab ke Dr. Chong? Klien yang reluctant, macam mana kita nak mengenalikan klien yang reluctant? Oh, okay. So, I rasa Dr. Ajib tu sesuai lah sebab dia jumpa yang reluctant kan? Okay, kalau jadi kaunselor ni perkara normal kalau jumpa yang klien yang reluctant, yang refuse untuk dapatkan rawatan. Macam biasa, kalau kita sebelum mulakan sesi kaunseling, kita kena ada persetujuan. Kita ada persetujuan termaklum lah, informed consent. Dan kita kena dapatkan persetujuan daripada klien. Kalau klien tak bersetuju, ini kalau yang awam lah, kita tak cerita yang dalam pusat. Kalau dalam pusat, dia nak ke tak nak ke, dia kena hadir sesi tapi kita kena tackle dia. Okay, nanti saya ulas sebab itu. Cuma kita cerita yang klien awam. Contoh pusat-pusat luar ni kan, orang awam datang ke apa ke, kalau dia tak ataupun yang di refer ke apa, kalau dia macam ada reluctant, kalau dia tidak bersetuju, ada yang tak nak tanda tangan. Kalau tak nak tanda tangan, kita kena tak boleh teruskan sesi. Tak boleh. Tapi kalau dalam pusat, kalau dia tak bersedia hari itu, tak bermakna dia tak bersedia hari itu, mungkin diperlukan hari yang lain. Kita re-appointment balik je. Jangan kita paksa, tak nak, aku nak buat juga, tak kisah. Kau suka tak suka, aku nak buat juga. Tak boleh macam tu, tidak ada paksaan. Tetapi okey, mungkin hari ini awak tidak bersedia, apa kata kalau kita buat re-appointment semula? Kita buat hari lain yang lebih yang lebih awak rasa lebih bersedia untuk menjalankan sesi kaunseling. Okey, Dr. Chong nak tambah? Juga. So pengalaman saya mengendalikan klien yang reluctant lah. Katakan dia kena refer, ada disiplin punya cases, contohnya dekat sekolah, ada pelajar-pelajar yang di refer kan. So I guna cuts. So one of the ways yang dia paling selesa, pengalaman I macam itulah, dia memang resistance sangat, dia tak nak tengok I, tak ada make eye contact, apa pun tak nak. So I just have to try. Ada a few stacks of cards kat sini. Do you want to have a look? So dia pun buka, dia pun tengok. So dia duduk sangat diam, tengok sangat perlahan. Kan, lepas tu dia kata, okay, I dah dapat dah. Thank you very much. Dah keluar dah. So that is my experience lah, yang rasa walaupun kita tak jalankan verbal kind of like therapy, kita tak talk therapy dengan dia, tapi dia dapat sesuatu. At least that is very start of macam mana kita build rapport dengan klien kita melalui non-verbal tools. So I think something that we can, dalam bag kita kan, tools kita tu kena sediakan a few tools yang you rasa you boleh master dan you berminat lah. Contohnya expressive art therapy is something that I really encourage you to explore lah. Thank you very much. Okay, maybe I can add a bit more.
you all kena faham bila in any cases, not only in counselling punya case ke kan, client ke, I think when your client reluctant because he or she in a pre-contemplation stage, betul tak? Kalau I biasa akan blend PFA dan motivation interviewing skills. Very good. Being a counselor, you kena ada that skills. Bukannya motivation, bukan motivator No, it's not. Ini bukan pada kamsah punya skill, tak, bukan. Yang kasih motivasi, gedebak-gedebu, menjerit-jerit, tak. No, it's not. You have to understand your client in pre-contemplation stage. You kena move on from, kena understand kenapa dia at that stage. Why he or she is not ready. I biasa pakai MI bila deal dengan parents yang anak-anak autism atau ADHD. Tak nak pergi rehab. In denial, not ready for it. Anak dah confirm ADHD daripada tapi nak pergi hantar anak pergi terapi. Pre-contemplation stage. Yang tu kena faham, kena clear kat situ kan. And in fact, I think the very best part actually being a mental professional, you have to make yourself available. Don't force them. You're not ready now, it's okay. But we make ourselves available. Your service available. I still remember this. Master I baru habis master 2010. Then I practice lah kan, being a developmentalist, I tak buat sesi counseling. Then I got to know the one of my client. It is he, umur dia masa tu dia pelajar college 17, 18, 19 masa ambil diploma. Dan I found out that dia memerlukan clinical punya, not clinical punya attention based on my assessment. Then there's one particular time he came and he cried almost 1 hour. I tak buat apa-apa. That's beyond I punya kepakaran. I memang tak boleh buat. Masuk, I tak ada psikoterapi, I tak ambil psikoterapi lagi. Ayah kat meja depan aku ni, dia menangis. Tutup muka, 1 hour, almost 1 hour. So why did I kasih tisu je lah. I sumbat tisu, nangis lagi ke, lihat tisu ke? That time was like, so stupidnya aku. Tak bijak kan, I tak pandai macam, Ahmad apa tu masih baru lagi kan, baru habis 2009 I dah ambil kes kan, macam banyak benda I tak tahu. Frankly speaking, then masa tu I teringat I need to educate ayah dia. Bukan dia, ayah dia. I talk to the father, your son memerlukan clinical attention. Bapa denial, tak nak. Dok, saya tak nak, saya nak doktor yang handle this case. I cakap tak, I have limit. I am developmentalist, I'm not counselor, I'm not clinical. I cannot do that. I educate bapa dia, kenapa you kena hantar jumpa anak you dengan psychiatrist ataupun clinical psychologist. I terang kat dia. Almost 15 minutes jugalah. Bapa dia reluctant, memang tak nak, muka yang tak puas tengok I lah. Dia nak I juga handle, tak boleh lah cakap. Dia some people, I faham, dia cakap psychologist dia semua you tahu buat. Dia punya pemahaman dia kan. Psikologi, macam doktor hati, IO kan. Psikologi, you pandai juga klinikal, tak boleh lah, dia ada limit dia. Saya pun ada limit. So I educate the father, lama juga borak-borak, terang kat dia kenapa. Rupanya bapa dia tak nak anak dia rekod. Itu saja. Masuk hospital ada rekod. Dia tak nak yang tu, dia takut. Tapi I terangkan dia, the advantage of having your kids sending to the psychiatrist or psychologist. Anak you dah parah dah sebenarnya ni. Parah dah. Dan Alhamdulillah, malam tu juga, I call my friend CP, dapat buat arrangement. Memang betul I follow up balik lah. After 1 week I follow up balik, memang dia konsisten dengan sesi tersebut. Ya. Wallahualam. Okey, baik. Terima kasih kepada kita tiga panel. Saya tutup kepada sesi soal jawab. Saya rasa cukuplah untuk 2 soalan, satu dalam online dan satu lagi secara dalam dewan. Baik, apa yang kita boleh simpulkan daripada forum kita pada hari ini, daripada ketiga-tiga panel, apa-apa pun yang kita lakukan, terutama apabila berkisar berkaitan dengan kemahiran, dia memerlukan satu benda yang bukanlah sehari belajar hari ini, esok kita terus boleh cekap, esok kita boleh terus amalkan. Tak, dia memerlukan satu tempoh jangka masa yang panjang, dan ada beberapa perkara pun kita perlu di supervise secara clinical supervision daripada penyelia yang layaklah untuk menjadikan kita seorang practitioner yang certified. So selalu saya ungkapkan juga di dalam kelas, skill is about training, training is about repetition. So lagi banyak kita mengulang, lagi cekaplah kita dalam mengendalikan sesuatu isu. So itu saja daripada saya serahkan kembali kepada pengerusi majlis untuk agenda seterusnya.
Baik, terima kasih Encik Asmi. Jadi majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada panel-panel jemputan atas perkongsian yang cukup hebat sebentar tadi. Baiklah, majlis diteruskan dengan sesi penyampaian cenderamata. Oleh itu, majlis menjemput Dr. Nikno Karunisa untuk menyampaikan cenderamata kepada panel-panel jemputan. Dipersilakan. Dijemput Dr. Abdul Rahman Ahmad Badai. Seterusnya, Dr. Chong Sausi. Dan seterusnya, Dr. Muhammad Ajib Abdul Razak. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Dr. Nikno Karunisa Nik Hassan atas penyempurnaan penyampaian cenderamata sebentar tadi. Baiklah hadirin, kita telah selesai untuk ruang pengisian forum pertama bagi seminar kaunseling, kesihatan mental dan pembentangan Kolokium Pascasiswazah Usas-Ukm 2024. Jadi majlis mengucapkan terima kasih di atas perhatian dan kerjasama yang baik dari para hadirin sepanjang majlis berlangsung. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, seminar akan diteruskan pada esok hari. Dengan ruang perkongsian mengenai kesedaran kesalahan jenayah syariah dalam kalangan mahasiswa serta forum kesihatan mental dan kesejahteraan wanita yang bakal berlangsung di Dewan Auditorium bermula jam 9 pagi. Sekian dahulu daripada saya, Maisarah Kamal Zaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.